Okey bismillahirrahmanirrahim dan salam sejahtera assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bagi memberkati majlis kita pada hari ini kita mulakan dengan amul kitab al-fatihah auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim Yang berbahagia Profesor Insinyur Dr. Muhammad Shuaimi Abdul Rahman Pengarah Perhubungan Alumni UKM, yang berbahagia panel-panel jemputan, yang dikasihi pengurusan tertinggi Universiti Kebangsaan Malaysia, para pensyarah, kumpulan petakbir, para-para alumni dan pelajar-pelajar yang saya kasihi serta hadirin hadirat warga UKM sekalian. Selamat datang ke bicara memberkasa kepimpinan melalui pertubuhan mahasiswa dan belia anjuran Pusat Perhubungan Alumni UKM dengan kerjasama Pusat Pengajian Citra Universiti Kebangsaan Malaysia. Langit biru tertutup awan, gunung tinggi berselimut kabut. Selamat datang tuan dan puan, riang hati kami menyambut. Sungai langat airnya bersih, naik sampan hingga ke petang. Kami ucapkan terima kasih kepada hadirin yang sudi datang. Saya Ahmad Firdaus bin Haji Arham merupakan moderator anda untuk majlis pada petang ini. Salam perkenalan buat semua. Alhamdulillah kita syukur kepada hadrat ilahi dengan limpah dan kurnianya dan kasih sayang kita dapat berkumpul dalam majlis ilmu sebegini. Hadirin sekalian, eloklah kiranya majlis ini dimulakan dengan ucapan pembukaan. Dengan ini majlis suka cita menjemput yang berbahagia Profesor Insinyur Dr. Muhammad Shohaimi, pengarah Pusat Perhubungan Alumni UKM untuk menyampaikan kata-kata aluan majlis dengan ini mempersilahkan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera. Uh, terima kasih uh, Tuan Moderator yang handsome uh, Dr. Ahmad Kedaus Alham. Uh, saya mengalukan uh, sahabat saya yang berusaha Encik Abdul Qayyum Burhan penolong pendaftar kanan Pusat Jaminan Kualiti UKM yang merupakan alumni UKM Fakulti Teknologi Sains Maklumat pada tahun 2008. Apa khabar Cik Kayum? Baik, alhamdulillah, Prof. Okay, kemudian yang berusaha Encik Asrizal Muhammad Razi, penolong pengarah kanan Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan ILITE Kementerian Belia dan Sukan yang juga merupakan alumni UKM Fakulti Sains Sosial dan Kemasyarakatan FSSK pada tahun 2006. Okey. Terima kasih Cik Asrizal kerana menyokong aktiviti-aktiviti kami. Terima kasih kembali yang berusaha Encik Ahmad Firdaus Arham uh, Pensyarah Kanan Pusat Pengajian Citra UKM juga merupakan alumni UKM Institut Alam Sekitar dan Pembangunan Lestari pada tahun 2016. Betul eh, Dr. Firdaus? Betul, betul. Okay. Yang berusaha Dr. Hilwa bin Abdullah Elias Muhammad Noor, Timbalan Pengarah Pusat Perhubungan Alumni UKM. Seluruh alumni, pelajar dan warga UKM yang sedang menonton webinar ini secara live di Facebook rasmi UKM. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu Taala kerana dengan izinnya kita dapat mengadakan satu lagi siri bicara alumni pada bulan ini dengan menampilkan alumni-alumni cemerlang untuk berkongsi pengalaman dan ilmu berkaitan bidang kepakaran masing-masing. Pertamanya saya ingin mengambil kesempatan merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga atas kesudian untuk bersama-sama pada hari ini untuk berkongsi ilmu kepada para pelajar dan juga seluruh warga UKM. Sememangnya alumni dan universiti berpisah tiada dan saling memelukan bagi memastikan kelestarian dan kecemerlangan universiti. Untuk pengetahuan semua, topik pada hari ini sangat menarik dan penting terutamanya kepada semua pelajar dan graduan UKM pada masa akan datang. Bukan itu saja, NAP Chancellor UKM juga sering menekankan tentang dua perkara penting yang perlu dicapai oleh universiti iaitu penjanaan pendapatan dan juga keboleh pasaran graduan. Keboleh pasaran graduan ini sangat penting untuk keterselahan universiti di samping membawa universiti ke satu tahap yang lebih tinggi. Kepimpinan merupakan salah satu, salah satu atribut idaman universiti dan menjadi matlamat setiap universiti untuk menerapkan unsur ini dalam diri setiap pelajar. Ia perlu disemai, dibajai agar ia kekal subur dan kembang bugar dalam diri setiap mahasiswa dan belia. Kepimpinan belia juga penting dalam memastikan keterusan dalam pentadbiran yang cemerlang bagi sesebuah institusi, firma dan juga negara umumnya. Saya amat yakin melalui bicara, memperkasa kepimpinan melalui pertubuhan mahasiswa dan belia ini dapat memberi nilai tambah dan memacu kepada keboleh pasaran graduan kelak. Ada beberapa perkara menarik yang akan dikupas oleh panel hebat pada hari ini antaranya jiwa kepimpinan universiti watan, corak kepimpinan mahasiswa alaf kepimpinan dahulu dan kini, struktur latihan kepimpinan yang efektif dan banyak lagi. Okey, sama-sama kita menunggu untuk sesi uh, apa tu kita panggil perbincangan ini, ini, dengan lebih mendalam lagi. Saya berharap para pelajar dapat memperolehi manfaat daripada anjuran webinar ini. Okey, saya juga ingin menarik perhatian semua untuk sama-sama berwakaf. Okey, kita ada tabung wakaf khas alumni yang mana sumbangan ini akan dikumpulkan dan hibahnya akan digunakan untuk membantu kebajikan para pelajar. Ini untuk alumni-alumni di luar sana yang sama-sama apa tu? menonton sesi webinar ini. Walau kecil sumbangan tersebut, ia sangat bermakna kepada kami semua khususnya para pelajar. Pucuk pauh delima batu, puluk kuning pembakar semangat alumni UKM kembali membantu Universiti Baju, Mara dan Berkat. So tanpa uh, melengahkan masa lagi, saya menyerahkan semula kepada moderator untuk uh, sambungan sesi webinar yang begitu bermanfaat ini. Silakan Dr. Firdaus. Terima kasih prof atas ucapan pembukaan okey uh, sangat sempurna dengan uh, dengan dengan pantun yang sangat menarik eh okey uh, hadirin sekalian eh kalau kita tengok uh, tajuk bicara kita pada petang ini uh, kalau nak ikutkan sangat dekat dengan saya okey uh, sebagai pemimpin pelajar dulu okey uh, dan juga uh, sebagai pemimpin uh, belia untuk NGO di luar juga uh, dan jadi presiden kolej kediaman menjadi pembahas pemidato universiti di peringkat kebangsaan dia sebenarnya memberi titik tolak kepada saya untuk mengasah bakat kepimpinan dan dalam masa yang sama pengalaman ini digunakan pula di dalam kerjaya saya. Jadi pada hari yang berbahagia ini seperti yang dimaklumkan oleh Prof. Pengarah tadi okay, kita membawakan kepada anda dua orang figura yang sangat hebat alumni-alumni Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Watan ini untuk membicarakan topik yang sangat-sangat dekat dengan pelajar-pelajar iaitu memperkasa kepimpinan melalui pertubuhan mahasiswa dan juga belia. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, kita akan ada dua sesi. Okey, uh, pertamanya kita akan bersama dengan Tuan Abdul Kayum Borhan dan yang keduanya uh, dengan uh, Tuan Azrizal Razi daripada Ailid uh, KBS. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, kita mulakan dengan sesi yang pertama okey dengan menjemput panel yang pertama tapi sebelum tu sebelum tu eloklah kiranya kan kalau tadi uh, prof dah kenalkan nama uh, jadi saya nak kenalkan pula orangnya okey dengan lebih dekat lagi uh, merupakan anak jati negeri Selangor dibesarkan di Kajang je uh, doket ya dekat sini kan okey uh, dan Uh, merupakan alumni FTSM dan telah bergraduasi pada tahun 2008. Menariknya, ah, uh, Tuan Qayyum ini merupakan penghuni Kolej Ibrahim Yaakob. Ah, uh, saya yakin ada pelajar-pelajar kita yang menghuni ah, uh, Kolej ah, uh, Kolej Ibrahim Yaakob. Okey, dan yang paling menarik lagi, okey, ah, uh, di sinilah bertemunya ah, uh, suri hati cintanya. Okey, isteri yang tercinta dikenali di UKM dan kini dikurniakan tiga orang uh, cahaya mata, ah, uh, mendapat pendidikan awal ah, uh, dalam dalam bidang sains komputer dan kemudiannya menyambung pengajian di UUM dalam sarjana ekonomi gunaan bakat kepimpinannya tidak boleh disangka lagi. Okey, sebab apa? Tuan Abdul Kaim ini merupakan MPP pada tahun 2007-2008. Kalau Tuan Kaim ini dia bertanding di UKM saya ketika ini 2007-2008 saya bertanding di Universiti Malaya. Okey, dan juga Encik Kaim ini juga merupakan pengerusi urus setia pembangunan sumber manusia UPSM 2007-2008 dengan bakat kepimpinan yang ada. Okey, pada zaman belajar membuka ruang kerjanya di UKM selama hampir 10 tahun dan kini memegang jawatan sebagai penolong pendaftar kanan Pusat Jaminan Kualiti UKM. sihat ke Tuan Koyum? Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah ni alumni UKM hebat ni mantan MPP lagi lepas juga berkhidmat di UKM lagi. Jadi boleh tak uh, Tuan Koyum ceritakan kepada kami kongsikan kepada pelajar-pelajar apakah sebenarnya konsep-konsep kepimpinan dalam persatuan mahasiswa dan jelaskan apakah peranan mahasiswa semasa universiti dan bagaimana kerelevenan uh, persatuan mahasiswa dan survivalnya sehingga kini. Uh, saya berikan ruang uh, ini kepada uh, Tuan Koyum untuk jelaskan. Uh, baik, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam sejahtera, selamat petang, salam keluarga Malaysia. Uh, terima kasih uh, Tuan Moderator Dr. Ahmad Firdaus, uh, sahabat saya dari Pusat Citra. Uh, yang berbahagia Profesor Insinyur Dr. Muhammad Suhaimi Abdul Rahman, pengarah alumni UKM, uh, guru uh, dan juga kira abang mentor saya lah Encik Azizah Razi, uh, semua warga UKM yang sedang berada di ruangan maya ini dan uh, yang kita raikanlah para pelajar bakal pemimpin uh, negara masa hadapan dari kalangan uh, peserta pelajar yang dijemput khas uh, pada hari ini. Uh, InsyaAllah uh, seperti yang telah uh, dimaklumkan oleh uh, Tuan Moderator tadi, uh, saya akan uh, berkongsi lah sebenarnya kan saya nak kata hebat tak adalah hebat cemerlang pun mungkin taklah secemelang se alumni lain yang telah pun mungkin berkongsi dalam ruang-ruang ini uh, cumanya di peringkat awal uh, Cik Puan Mimi kita uh, kita santai ya petang ni boleh Doktor <tuh -tuh> Prof uh, sebab itu janjilah maknanya apa, Puan Mimi berjanji dengan kita punya student-student ni supaya sesi petang-petang ni kan kita kalau boleh buat secara santai Uh, saya dijemput oleh uh, puan Mimi uh, sebenarnya untuk mengisi slot uh, bicara alumni dari kalangan PNP UKM dan uh, sebab tu saya tanya dia adakah uh, sebenarnya cycle uh, apa uh, uh, alumni UKM dari kalangan PNP ni dah cukup uh, sebelum dia uh, uh, jemput saya kan sebab uh, pada saya alumni UKM sangat ramai di UKM ini ada kalangan akademiknya dan juga PNP nya yang yang sebenarnya hebat-hebat cuma puan Mimi ada sebut uh, mereka yang yang sebelumnya cik rajen pernah pernah terlibat juga tapi yang yang lain tu bila di uh, dicuba dijemput oleh alumni mengatakan segan dan uh, mungkin tak tahulah apa-apa alasannya cuma atas dasar itu mungkin uh, tak nak mengecewakan pihak alumni UKM uh, saya sahutlah uh, jemputan ini uh, dan dalam masa yang sama saya juga diberi pulang untuk menjemput uh, mungkin rakan-rakan alumni lain Uh, untuk bersama-samalah Jadi pada petang ini saya datangkan khas uh, Mentor, guru, abang Dan uh, kita saya boleh katakan keluarga saya yang rapat Dalam universiti kehidupan ini Encik Azizal, Azizal Yang juga uh, Saya dengan panggilan mesrenya Saya panggil abang Jai lah kan Boleh abang Jai <laughs> uh, Walaupun nampak macam saya junior Tapi penampilan saya nampak macam saya pula senior kan itu itu sebenarnya genetik lah. Itu itu sebenarnya jangan dipersoalkan lah. <laughs> jadi sebenarnya memang seperti yang Dr. Fidaus sebut tadi, penglibatan saya kira aktif juga lah kan. selain dapat MPP dan juga di UPSM adalah lagi aktiviti dan juga kelab-kelab pertubuhan lain yang kita, saya terlibatlah sepanjang pengajian saya dalam bidang sarjana muda FTSM di, di UKM dulu. Cumanya walaupun uh, ni pengalaman saya banyak sebenarnya di di UPSM ini, uh, sehinggalah saya uh, bila masuk UKM uh, bertugas di UKM uh, turut terlibat sebagai penasihat uh, penasihat persatuan ya UPSM dan ada beberapa persatuan lainlah seperti sekretariat rukun negara uh, uh, FELDA kan uh, Uh, jadi pengalaman itu saya cuba kongsikan sebab uh, memandangkan tajuk yang ini Puan Mimi juga minta saya sendiri yang fikirkan tajuk dan bila audiennya adalah Dari kalangan pelajar, uh, pemimpin mahasiswa, pertubuhan pelajar uh, Jadi saya kira isu-isu pandemik uh, seperti yang uh, kita sedia maklum uh, Pelajar pun hampir dua tahun tidak balik ke kampus jadi bagaimana dengan kita punya pelan pewarisan dalam perjalanan untuk survival persatuan-persatuan pelajar ini itu saya nampak satu isu yang mungkin kita boleh cuba kupas dan kita kongsikanlah pengalaman saya sebagai pelajar dan juga penasihat beberapa persatuan untuk kita sama-sama tengok jika jika mungkin ada persatuan yang dirasakan dia, dia telah pun cemerlang dia masih lagi meneruskan tradisinya dan masih Uh, berupaya untuk meneruskan kelangsungan di bumi UKM tak ada masalah lah. Ha, jadi mungkin itu kita boleh kongsikan lagi dari masa ke semasa. Uh, tetapi yang penting uh, tidak kira uh, persatuan atau pertubuhan dari mana dari Indo ataupun dari kolej daripada fakulti uh, badan berniform ataupun singgalah ke kelab-kelab kecil eh, di, di mungkin di pusat kebudayaan pusat sukan itu uh, saya kira perlu ada latihan uh, kepimpinan yang bersyukur uh, supaya akhirnya nanti pelan pewarisan dan juga apa yang saya nak sampaikan sebentar nanti berkaitan dengan roh itu ada di dalam semua sanubari persatuan-persatuan persatuan pelajar ada juga pemimpin mahasiswa. Jadi mungkin ada juga yang jemputan dari kalangan staff UKM harap mungkin ada juga dari kalangan penasihat persatuan ataupun mungkin terlibat di NGO-NGO luar. Saya kira boleh mengambil sama-samalah kita berkongsi pandangan. Okay, slide saya nampak ya Dr. Kidong. betul jelas. Ada ya. Okey baik. Ada ada. Jadi uh, untuk kita sepintas lalu melihat kepada apa itu kepimpinan. Uh, ini seperti yang dipaparkanlah. Ah uh, uh, ada memimpin melalui teladan, uh, kemampuan mengurus organisasi, Keupayaan keupayaan menghadapi perubahan. Ini antara elemen-elemen yang perlu adalah bila sebut mengenai ciri-ciri pimpinan, ciri-ciri uh, seorang pemimpin dan juga uh, bidang kepimpinan itu sendiri. Uh, cumanya uh, kita perlu melihat juga kepada konsep pengikutan, uh, pengikut. Uh, bila kadang-kadang bila kita sebut pemimpin, mesti ada pengikut kan? Tapi sebenarnya pengikut itu juga membawa konsep kepimpinan dalam diri mereka dan juga uh, sebagai uh, tunjang kepada organisasi. Uh, jadi sebenarnya ada uh, pengikutan juga adalah sebenarnya satu cabang yang perlu perlu kita faham sama-sama uh, Bukan kata bila pemimpin, pemimpin yang di atas saja, yang di bawah ini bukan pemimpin. Tidak begitu. Kan? Jadi sebenarnya hakikatnya rakan-rakan kita, para pelajar yang ada yang dah masuk di UKM ini, walaupun mungkin tak tahu ada yang belum berjejakkan kaki ke UKM, saya tak pasti lah. Mungkin tahun dua ada yang belum masuk lagi. Mungkin ada. Ya? Tapi hakikatnya mahasiswa yang dah ada diterima masuk ke UKM ini sebenarnya hakikatnya yang hebat-hebat kan, sebab ada program yang memerlukan temuduga ada program yang memang buat saringan sebelum memilih pelajar-pelajar mereka. Saya kira latar belakang masing-masing itu utuh untuk terus kita boleh garap sebagai pemimpin pada asasnya. Tapi cumanya memang akan adalah mungkin isu-isu bila soal nak perlu bercakap di depan ada masalah kan masih mungkin gugup. Saya pun khawatirlah tadi nak kata saya ni alumni cemelang hebat itu. <laughs> Uh, mungkin tidaklah ramai lagi yang hebat di luar sana Tapi insyaAllah uh, dalam sesi ini Mungkin kita boleh berkongsi uh, Dan bila uh, sebut soal kepimpinan uh, Di UKM ini Bagaimana kepimpinan dalam organisasi itu uh, Berlangsung uh, dari segi soal latihannya Dari segi struktur perjalanan Daripada peringkat awal hingga akhirnya Kalau contoh uh, Kalau badan beruniform Dia ada proses-prosesnya Tahun 1, tahun 2, tahun 3 hinggalah ditauliahkan Itu prosesnya yang memang telah struktur jadi sebenarnya kalau pelajar di kalangan anda mungkin dari kalangan badan beruniform sebenarnya uh, sudah pun terpimpin sepatutnya lah bila sampai ke tauliah itu uh, kan tapi kalau tauliah pun memang tak nampak lagi ciri kepimpinan tu mungkin uh, boleh jadi monyet juga <laughs> sebab bila saya tengok uh, struktur contohnya di Palapes itu memang dah lengkap sebenarnya tak perlu pun kita nak berbicara pada petang ini tapi mungkin yang lain-lain seperti persatuan induk persatuan satu anak negeri di fakulti persatuan di kolej di kelab di kolej dan di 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 mana-mana juga perlu lihat dari segi struktural latihannya. hanya okey dan juga kita nak tengok mungkin dari segi pembina bagaimana ciri-ciri dia bagaimana tahap kesihatan mentalnya dan juga dulu di di pusat citra kita cuba untuk meneraju profiling pelajar doktor Uh, profiling ni maksudnya kita nak tengoklah dari segi apa questionnaire yang kita keluarkan mungkin HCP juga ada keluarkan uh, kita minta dari segi kekuatan kita nak tengok dari segi kelemahan dia dan bila mana pelajar kenal pasti sesuatu kelemahan itu contohnya untuk komunikasi contohnya untuk mengurus uh, di citra akan ada kursus-kursus itu kan doktor dan sepatutnya pelajar yang merasakan ada kelemahan dalam diri dia Dia boleh mendaftar khusus-khusus yang ada di pusat citra itu Untuk top up kepada apa yang dirasakan adalah kelemahan pada diri dia Itu profiling lah Tapi saya tak pasti macam mana sejauhnya profiling ini telah bergerak Jadi itu juga sebenarnya kalau di peringkat persatuan pelajar Boleh membuat profiling sendiri alih-alihnya Itu adalah baik lah sebenarnya kan Okay Uh, yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Ikhwan Tarima, Naib Chancellor kita telah pun membawa naratif baru UKM lah yang disebut Universiti Watan kita. Uh, jadi Watan ini, uh, saya tak pasti adakah pelajar telah menerokanya. Uh, biasanya Watan ini dikaitkan dengan tanah air, tanah tumpah darah, uh, konsep membela negara, rela berkorban, berbakti demi bangsa, negara, agama. Uh, di situ juga kalau kita tengok kamu ada konsep faham kebangsaan, rasa kemanusiaan dan persaudaraan itu. Jadi ini saya petik daripada kata-kata visi kita semasa bicara Perdana Beliau yang baru ini. Uh, dikaitkan dengan peribahasa pepat di luar, rencong di dalam yang maksudnya luarannya kelihatan baik dan cantik tetapi di dalamnya kosong dan lompang tanpa roh dan juga jiwa maka roh dan jiwa inilah yang kita serukan sebagai watan Ha, ini ini dalam slide yang saya ambil eh daripada bicara Nabi Chan harap uh, bila kita sebut mengenai roh ini adalah uh, apa yang kita sepatutnya di Universiti Kebangsaan ini ada uh, yang sepatutnya ada keunikan eh sama ada kita ini warga UKM ataupun staf UKM uh, ataupun pelajar UKM apa yang dikatakan ruh, roh jiwa watan ini Okay, jadi pengurusan UKM juga telah pun memperincikan lagi pelan strategik kita melalui konsep teras dan di akhirnya itu di S itu soul disebut jiwa yang mana ini bila kita lihat dia telah dimasukkan dalam pelan strategik kita maknanya soul itu adalah satu intipati yang sangat penting kepada warga termasuk pelajar Uh, dan juga ada diterangkan prakarsa-prakarsanya uh, dari segi sehat. Ada lima elemen di situ perpaduan kebajikan kemasyarakatan. Uh, jadi ini sepatutnya kita fahamlah sama-sama eh. uh, konsep soul. Uh, cuba apa-apa itu ruh. Okay. Uh, uh, jadi uh, pada saya pengamatan saya sebagai pelajar adalah lamun dan juga sebagai staff di uh, di UKM ini uh, saya kira. Uh, semasa ta zaman Tan Sri Azlan pun uh, mungkin ada yang tahu ataupun boleh tengoklah nanti balik tengok balik YouTube ke uh, Tan Sri Azlan visi kita bekas visi kita telah mengenal uh, memperkenalkan konsep red umbrella iaitu uh, satu payung merah yang dikelilingi oleh payung hitam konsepnya maknanya uh, red umbrella ini kita menonjolkan uh, terutama pelajar kita lah uh, di kalangan mungkin graduan-graduan di luar sana Uh, graduan UKM ini uh, sepatutnya membawa payung merah yang menunjukkan identiti yang lain daripada graduan-graduan di, di, di luar sana. Uh, jadi konsep ini bila sebut uh, Universiti Kebangsaan, uh, kita tak boleh lari daripada kita perlu ada roh identiti kebangsaan itu. Eh? Uh, dan bila sebut identiti kebangsaan ini, kita kena ada rasa kekitaan, uh, rasa kebersamaan. Ya? Sebab kita di Malaysia ini memang kita sangat banyak perkara untuk kita bergaduh kan berbeza warna kulit, berbeza bahasa, berbeza budaya, berbeza negeri kan. Negeri juga yang di Sabah Sarawak terpisah oleh benua, uh, oleh lautan uh, Laut Cina Selatan. Eh? Uh, jadi memang sangat banyak perkara untuk kita bergaduh tak masuk lagi yang anti vaksin, vaksin ya. Eh? <laughs> yang pro saja, yang tak pro saja, yang uh, macam macam lah, yang pro apa, uh, bumi flat dengan bumi sfera. Itu baik uh, sangat banyak perkara yang untuk kita bergaduh sesama sili tapi sekiranya kita faham konsep ada titik kebangsaan ini semangat kekitaan ini insyaallah kita boleh membawa negara Malaysia yang lebih baik jadi ada titik kebangsaan ini juga melihat kepada simbol kebangsaan seperti bahasa sejarah kesedaran nasional sebab ini antara perkara yang kita boleh kongsikan bersamalah dalam kepelbagaian kita sebagai warga Malaysia soal bahasa sejarah kesedaran nasional ini adalah contoh kita boleh kekal sebagai satu warga negara yang bersatu padu. Sejarahnya kan kita zaman penjajahan apa semua kita boleh kaitkan kesedaran nasional ini. Contohnya bila Lahad Datu diserang oleh tentera Sulu, kita di Semenanjung ini pun juga terasa apa titik hitam tersebut kan dan juga mungkin di rakan-rakan kita di Sabah Sarawak bila di Semenanjung ini berlakunya bencana alam dan sebagainya Uh, mereka juga merasai itulah uh, konsep kesedaran nasional eh. tak ditambah pula mungkin kalau ada aktiviti sukan badminton eh, bila menang Lee Chong Wei menang itu kita rasa sebagai kita sebagai warga jadi itu dikaitkan juga dengan patriotisme uh, kebangsaan nasional dan ini zaman covid pun kita banyak yang kita boleh belajar kan uh, kita sebagai satu semasa PKP dulu rasa rasa kita itu sebenarnya kita boleh rasa ya, dengan semangat ini yang ditunjukkan juga oleh para frontliner kita Okey, uh, jadi bila sebut soal roh ini, uh, saya sebagai penasihat uh, Sekretariat Rukun Negara juga uh, sering uh, uh, mengulangi uh, keperluan untuk kita memahami sebenar-benarnya uh, pengertian rukun negara ini. Memang pada awalnya dia uh, diperkenalkan adalah untuk uh, perpaduan kan, sebenarnya dan sekarang ini pun kementerian apa dulunya jabatan perpaduan telah diangkat sebagai kementerian perpaduan jadi soal perpaduan ini menjadi satu perkara yang sangat penting untuk negara kita apa kekalkan jadi kepercayaan kepada tuhan kesetiaan kepada raja dan negara keluaran perlembagaan kedaulatan undang-undang keesahan keselaan eh uh, perkara ini memang sentiasa disebut juga, tapi saya tak pasti adakah kita sebagai mahasiswa uh, terutama di UKM ini boleh menerangkan satu persatu perincian ini dengan lebih terperinci kan uh, mungkin di sekolah kita lafaz ikrar dan saya tak tak pastilah mungkin di matrikulasi ataupun mungkin di peringkat diploma kita ada uh, sampai ke tahap untuk melihat kepada rukun negara secara perincinya jadi kalau nak tengok satu-satu situ, kepercayaan kepada Tuhan, mungkin nanti Abang Jai akan terangkan lebih detail. Tapi mungkin saya ambil sedikit konsep. Contohnya kepercayaan kepada Tuhan ini. Sebenarnya kalau kita warga negara yang etis, yang tidak percaya kepada Tuhan, pada saya, dia bukanlah satu warga negara yang baik. Kerana dia tidak termasuk dalam salah satu konsep, prinsip rukun negara. Dia tak percaya kepada Tuhan. Jadi kita sebenarnya warga negara yang pelbagai agama ini, Uh, mesti ada kepercayaan kepada uh, agama kita Kepada Tuhan kita Kalau kita etis sebenarnya uh, Itu, uh, dia larilah daripada konsep perpaduan uh, Jadi, uh, itu salah satu contoh kesihatan kepada raja dan negara uh, Kita ada sembilan raja yang bergilir gili Memegang jawatan yang diperlukan agung kan? Demokrasi berparlimen, raja berpelanggaan uh, Lihat juga uh, kemuliaan perlembagaan uh, Perlembagaan itu macam-macam kan Kalau nak sebut mungkin panjanglah ceritanya petang ini Uh, jadi isu-isu uh, apa perlembagaan ini pun sering uh, menjadi uh, apa perbincangan kita di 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 ruang media dan juga di peringkat uh, apa negara uh, sekiranya juga ada krisis-krisis perlembagaan ya. Yang dulu ada juga isu uh, bila ISAT itu kita nak cuba untuk tanda tangan ini dan dia membawa kepada konflik-konflik uh, yang berkait juga dengan perlembagaan ya, kedaulatan undang-undang kita jadi uh, kepentingan perlembagaan dan juga undang-undang ini -undang sebenarnya sangat penting untuk kita memastikan negara kita dalam keadaan yang terkawal dan juga kita memastikan semua rakyat kita mendapat hak yang sepatutnya, yang setimpal. Dan jadi undang-undang juga tidak membezakan lah lapisan masyarakat sama ada beliau daripada istana ataupun pemimpin negara ataupun yang serendah-rendahnya. Dengan kedaulatan undang-undang ini, semuanya dikawal oleh undang-undang. Jadi kesopanan kesalahan juga sering. Kalau boleh saya nak kaitkan dengan pelajar. Uh, Ia zaman netizen ini kan. Uh, jadi kadang-kadang saya buka juga UKM confession tu. Jadi kadang-kadang rasa kecewa kan dengan kita punya sikap ialah uh, sebab UKM Profession itu di Facebook itu uh, Bila kita tak tahu siapa yang komen itu Jadi dia jadi ruang untuk kita sebagai mahasiswa Tunjukkan budaya yang saya lihat Budaya negatif lah kan Bila kita suka-suka hati maki Kadang-kadang uh, kepada fellow lah Kepada orang yang kita tak puas hati Jadi image UKM itu nampak kan Sebenarnya sebab ruang itu boleh dilihat oleh siapa-siapa uh, Jadi kesopanan dan kesalahan ini Kita sepatutnya mahasiswa UKM kena sentiasa adalah kena sentiasa bawa dan bila kita ke alam kerjaya di mana-mana saja kita kena sentiasa kekalkan prinsip ini okey jadi masih berkait dengan roh juga roh watan itu izinkan saya untuk refer ke, melihat kepada lagu lirik lagu varsity kita dan di rangkap yang ketiga itu ada sebut paduan ilmu dan keimanan jadi bila dikaitkan nak dikaitkan dengan jiwa seorang pemimpin itu jadi kena fahamlah jadi pemimpin ini tidak semestinya perlu ada ilmu saja UKM ini mungkin ada yang dah tahu kan peristigilah bila mana kita letakkan dekta itu di sebelah kanan dan apa di sebelah kiri daripada pintu masuk dan masjid itu di sebelah kanan itu membawa paduan antara ilmu dan keimanan data itu adalah ilmu kan di situ majlis convocation diadakan dan masjid itu lambang kepada ketawaan kita prinsip tuhanan kita keimanan kita jadi menjadi seorang pemain ini bukannya mudah dia perlu ada ilmu itu alim itu dan juga keimanan untuk membawa nilai-nilai integriti kan menjadi seorang pemimpin amanah jadi panjanglah kalau nak cerita situ kan dan di di uh, rangkap yang terakhir itu uh, bangun berbakti membina memumpuk insan jiwa bertakwa memimpin manusia semua kenal akan adat unggulnya uh, saya ni kalau nak nak nyanyi tu suara memang pecah doktor lah <tuh>, kan, <tuh, <tuh, kan? <tuh, uh, tapi rangkap ini saya kira sangat uh, penting untuk disahut oleh pemimpin mahasiswa uh, pertubuhan pelajar Uh, kerana di uh, saya laser pointer ini tiga perkataan ini bangun berbakti membina saya kira adalah tiga kata kerja yang uh, uh, hanya boleh didapati sekiranya kita praktikkan di di aktiviti di aktiviti pelajar di di uh, pertubuhan pelajar ya, maksudnya bangun ya bangun uh, maknanya kalau dulu cikgu sekolah saya di, di utara tu sebut uh, kalau jenis apa leher Uh, Loy ni jenis yang lemah kan Jenis yang mengesut uh, Lembik lah katakan Jadi bangun ini maknanya kita dah kena Ada inisiatif untuk uh, Berdikari uh, Bangun, bergerak, sederap Dan uh, berbakti uh, Berbakti kepada siapa uh, Mudah fahamnya Kepada masyarakat, uh, agama dan juga negara Dan membina Tiga, Kata kerja yang ketiga Membina uh, apa-apalah yang mungkin kita nak kaitkan kalau kita membuat aktiviti pelajar itu itu adalah membina juga kita turun ke masyarakat itu membuat program gotong-royong anak angkat semuanya itu kita bina sesuatu. Kemudian memupuk insan jiwa bertakwa disebutkan lagi kita nak memupuk insan ni sebenarnya kita nak melatih jugalah kan. menjadi manusia ni bukannya mudah. jadi kepimpinan pelajar kena menyahut untuk kita memupuk menjadikan sesuatu yang ber apa bergelar insan ini. Jadi nak konsep insan ni pun kalau rajin Google lah. Buka kamus untuk tengok sebenarnya insan ni apa maksudnya. Jiwa bertakwa, bertakwa. Jadi maknanya hubungan kita dengan Tuhan, maknanya akan otomatik hubungan kita dengan rakan-rakan lain dengan pensyarah, dengan kaki tangan, dengan siapa saja di luar sana. Kita kekalkan kan. Maknanya kalau kita baiklah hubungan kita dengan Tuhan, hubungan kita dengan manusia sesama alam alam sekitar dengan haiwan juga akan terjaga. Jadi memimpin manusia semua itu konsep kepimpinanlah. Kita jadikan ruang kita sebagai pelajar UKM ini untuk sentiasa ada inisiatif untuk melatih diri kita untuk menjadi yang lebih baik. Dan sekiranya kita pun telah ada ilmu untuk melatih, memimpin, kita turunkan juga ilmu-ilmu itu kepada Junior-junior um, ataupun adik-adik yang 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 ada sama ada di UKM ataupun di luar Kenal akan adat unggulnya Jadi ini uh, deep lah pada saya kan, adat unggulnya uh, Jadi konsep watan, uh, negara uh, uh, Adat, kan? kita yang pelbagai budaya, Melayu, Cina, India, Sabah, Sarawak, pelbagai etniknya kita kena bawa itu kerana identiti kebangsaan itu kalau bukan mungkin bukan mahasiswa UKM siapa lagi kan yang nak membawa budaya-budaya um, kita. Uh, kita di UKM ada pusat kebudayaan kan dengan ilmu-ilmu um, bidang budaya-budaya yang yang kita masih bawa lagi. Uh, jadi saya tak pasti di misi lain adakah kekal cak lempongnya uh, dan yang lain-lainlah budaya-budaya yang panjang kalau saya nak sebut di pusat citra ada menawarkan kursus-kursus kebudayaan yang penting tradisi itu kita boleh teruskan. Jadi tak sembunyi dengan kursus saja. Jadi dengan persatuan pelajar dengan aktiviti yang kita buat kita kena pastikan kita kena sentiasa membawa adat budaya Malaysia budaya kita masing-masing. Okay. Jadi harap boleh nampaklah sedikit dari kalangan anda sebagai Pemimpin Mahasiswa. Jadi mungkin saya boleh terus kepada isu dan cabaran uh, pertubuhan mahasiswa. Uh, jadi isu pandemik uh, seperti yang saya sebut tadi dua tahun sebenarnya kita mungkin anda tak boleh nak duduk uh, sebagai persatuan uh, yang seperti abang-abang yang sebelum ini uh, latih duduk di luar kan semuanya secara online saja. Dan saya bila saya refer kepada uh, puan Wan Mazlina yang menjaga istana kita tu. Uh, memang aktiviti masih banyak yang berdaftar di AISTA itu. tapi kebanyakannya adalah aktiviti yang perlu dilaksanakan secara atas talian online kan jadi itu sebenarnya satu isu isu kewangan juga isu yang memang memang evergreen lah katanya kan daripada zaman tok nenek lagi untuk mencari tabung kan untuk support kita punya aktiviti latihan dan juga aktiviti pelajar cumanya di di luar negara Mungkin universiti yang tersohor itu, Oxford, Harvard persatuan pelajar ini, dia mempunyai tabung yang berjuta ringgit kan? Mungkin sebab alumni-nya hebat, alumni-nya tersohok Jadi alumni ini bila keluar, dia menyumbang balik kepada universiti Dia menyumbang balik kepada pertubuhan yang dia rasakan Menyumbang kepada kehidupan dia, kejayaan dia di luar Jadi mungkin amalan itu kurang di Malaysia ini Jadi akhirnya pelajar sendirilah kena berusaha untuk mencari Kewangannya sendiri untuk support aktiviti dan juga tuntutan program akademik kan kuliah uh, dan sebagainya. Itu nanti saya akan detailkan dalam slide saya berikutnya. Uh, Cuma di di pusat citra tu banyaklah program mode uh, yang 2U 2I, 3U 1I. Uh, itu nanti saya terangkan uh, mungkin dalam slide yang berikutnya. Uh, kelangsungan survival. Uh, ini berkaitan dengan pelan pewarisan lah kan. Bila saya kuatir dalam tempoh dua tahun ini bila tidak ada pertemuan, tidak ada aktiviti yang yang fizikal itu, macam mana ilmu pewarisan diturunkan? Mungkin yang tahun tiga ni masih ada lagi ada ilmu macam mana nak buat paperwork, marketingnya, nak nak cari duit kewangan, nak buat apa-apa aktiviti apa anak angkat, macam-macam aktiviti kita kan? Mungkin yang tahun 2, tahun 1 ni saya tak pasti adakah mereka dah ada ilmu itu ataupun masih blur lagi. Tak tahu kalau dah tahun 2 pun tak tahu macam mana nak buat program. Itu masalah survival persatuan pelajar lah kelangsungan. Dan mungkin ada setengah perkara itu telah diteka oleh pihak ICP dan mungkin pihak persatuan pelajar sendiri atas inisiatif penasihatnya. Tapi kelangsungan juga akan jadi satu isu lah berkait dengan pandemik. Dan ada saya persoalkan sini juga isu gender saya tak pasti saya tak update uh, isu kemasukan kita sekarang ni uh, dekat masih lagi 60% perempuan 40% lelaki ataupun dah kurang eh, 70% perempuan uh, 30%, 30 lelaki tapi biasa antara res itulah dan biasanya dalam isu persatuan ini uh, itulah kan nampalah uh, wanitanya lebih ramai daripada para pemudanya saya tak pasti adakah itu satu isu. Saya bukan nak merendah-rendahkan kemampuan golongan wanita pelajar pemudi kita. Tetapi dalam satu hal biasanya untuk tugas-tugas berat kan, tugas-tugas kepimpinan yang sepatutnya apa amanah itu di apa Batu Jemalang pemuda. Tapi bila kurangnya pelajar lelaki ini mungkin ada setengah persatuan itu akan akan terasa tempiasnya lah. Itu itu hanya persoalan. Uh, jadi berkait, uh, saya bagi kepada bidang saya di pusat jaminan kualiti, saya kaitkan sikit uh, Berdasarkan uh, Malaysian Qualification Framework 2.0 Memang uh, MQA telah menetapkan mana-mana program pengajian yang nak mendapatkan akreditasi Perlu ada konsep, uh, perlu ada learning outcome leadership dalam program pengajian mereka kan Selain yang lain-lain ni lah uh, Mungkin dulu kita selalu kenal dengan uh, konsep um, apa kemarahan Sainiah jadi yang lain-lain ni kepimpinan juga ada tapi mungkin pada saya tidak cukuplah sebenarnya kalau kita nak uh, meletakkan kepimpinan itu di cover 100%, 100 di dalam program pengajian. Okey. Uh, jadi kita pun uh, KPT pun telah memperkenalkan Excel uh, itu nanti mungkin anda sebagai pelajar uh, boleh perhalusi perkara itu. Uh, jurang generasi Uh, ini mungkin ada akan berkait dengan kaedah kita menentukan latihan-latihan sesuai terutama untuk generasi baru. Uh, mungkin saya dengan Abang Jai di sini lah kan. Uh, yang lahir tahun 85 Abang Jai mungkin 83 kan. 82, 83. Kami sebenarnya Jasi Y ini uh, pemikiran kami di tengah-tengah lah antara Uh, perubahan antara zaman digital uh, digit, uh, dengan digital itu kami di tengah-tengah mana -tengah. uh, zaman ini kami uh, uh, masih lagi antara kami pakai kamera film dengan kamera digital. Uh, jadi biasanya kami ini akan menerima uh, didikan daripada mereka yang daripada baby boomers dan juga generasi X. Kalau lihat latihan-latihan dulu macam contoh Biro Tata Negara kan Dulu kita ada Biro Tata Negara yang sekarang telah diserap Di bawah ni pejabat Abang Jai kita Menjadi i Jadi biasanya kita masa BTNA itu kita libatkan Mereka-mereka bekas-bekas komando kan Bekas-bekas sentra untuk latihan Dan latihan-latihan dalam hutan, survival Ini latihan kepimpinan yang biasa lah dulu Kalau dalam konsep negara Dan juga kadang-kadang sampai ke universiti pun Memang kita masuk keluar hutan tu biasa dan generasi X mak ayah kita pun uh, menerima didikan yang samalah cikgu-cikgu kita mungkin yang sekarang ni pemikiran kami mungkin generasi 3 ini lebih kurang sama antara yang uh, apa uh, sebelum merdeka semasa merdeka dan sedikit pasca merdeka dan cuma uh, sekarang ni bila sampai ke generasi Z dan mungkin generasi Alpha saya tak pasti anda di mungkin di ramai di sini kan generasi Z a uh, Uh, mungkin pemikiran itu telah berbeza kan dari segi komunikasi dan lain-lain dan ada juga konsep uh, yang diperkenal strawberry generation yang uh, apa cantik di luar tetapi uh, mudah rapuh kan bila bawa turun daripada kemarin itu esoknya dah dalam lem, leb, lebam hitam kan maknanya nampak cantik tapi bila berubah sahaja environment berubah persekitaran tidak boleh survive dan mereka rapuh di situ. Jadi mungkin anda sebagai peserta pelajar, walaupun ada generation gap ini Generasi yang Z-Alpha ini saya kira mereka generasi yang kreatif Banyak benda yang kita boleh olah balik dari segi latihan Untuk melihat kesesuaian dari segi konsep latihan itu Okey, Mungkin saya tak pergi detail berdasarkan pengalaman saya Semasa memimpin pelajar dan juga sebagai penasihat persatuan Uh, ini cycle yang biasa aktiviti yang biasa dilaksanakan oleh persatuan pelajar. Uh, sebenarnya semua aktiviti apa juga aktiviti yang dibuat sama ada rasmi atau tak rasmi itu kita boleh kaitkan dengan latihan. Uh, latihan kepimpinan eh uh, macam contoh AJM ini pun uh, melatih pelajarlah menguruskan uh, mesyuarat, menguruskan AJM itu uh, membentang laporan, uh, uh, membuat mungkin pilihan raya eh. uh, tetapi dari segi pelan pewarisan sepatutnya pada saya AGM ni sepatutnya di akhir sekali lah dalam kita punya struktur latihan itu. Uh, tapi itu nanti saya akan terangkan lagi kenapa. Uh, dan induksi ni biasalah untuk memperkenalkan ahli baru kan membuat ice breaking untuk kenal mengenali ni biasa. Kemudian dalam uh, mungkin uh, bila boleh saya sebut uh, uh, UPSM urus Pembangunan semua manusia kami uh, biasanya mem, uh, uh, terlibat sebagai facilitator lah. Uh, memang bidang uh, UPSM itu menyentuh kepada soal facilitator, pemudah cara. Memang ilmu-ilmu yang ada dalam UPSM itu memang uh, tak lari daripada konsep seorang facilitator. Jadi kursus asas, pertengahan, ketahanan, pemantapan, jati diri, TOT akan berkaitlah dengan ilmu-ilmu kepimpinan yang fokus kepada seorang facilitator. Tapi tak semestinya persatuan yang lain tak boleh uh, apply kursus-kursus eh, uh, sebegini. Uh, kerana ini ada tahap-tahapnya yang perlu dilihat uh, asas tu macam mana pertengahan itu macam mana kena ada step by step. sehinggalah TOT ini mungkin pertalian uh, dia dah boleh melatih orang lain untuk untuk uh, berkongsi ilmu fasilitator. Kan. Kalau persatuan mungkin uh, perucapan umum uh, kongsi soal macam mana nak berdebat dah boleh melatih adik-adik yang tahun satu itu macam mana nak uh, masuk pertandingan berdebat walaupun mungkin dah ada asasnya. Tapi ditambah lagi ilmu-ilmu bila dah jadi mahasiswa ini. Begitu juga dengan di kelab-kelab yang lain. Mungkin di, di pusat sukan, bola sepaknya. Konsep ini boleh diteruskan. Peringkat asal pertengahan itu masih ada kan. Sampailah mereka boleh jadi jurulatih di peringkat TOT ini. Jadi kalau di aliran Islamik tu, mungkin ada kan konsep usrah, rehlah, tamrin, bayah sampai ke baik ah tu saya tak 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 pastilah masih ada ke tak lagi latihan dan kan apa konsep begitu uh, tapi lebih kurang samalah maknanya kita akan sampai tahap untuk kita di di uh, ikrar kan ada ikrannya ada ikat janjinya uh, uh, tapi um, kena ada maknanya latihan ini kena disusunlah dari peringkat awal mungkin susun dalam uh, jadual latihan tahunan daripada induksi sampailah kepada perkara-perkara uh, kita melaksanakan aktiviti ataupun projek khusus-khusus organisasi dan uh, suka saya cadangkan uh, di peringkat persatuan pelajar juga ada konsep kuliah ini. Uh, kerana siapa Amin ada dalam ni ke? Siapa ada mungkin ada wakil PSM uh, boleh bagi love sikit kan? bagi apa emoji love tu. <laughs> nanti kalau apa-apa mungkin UPSM mungkin boleh buat perkongsian lah, sebab saya nampak latihan yang kami dulu amalkan termasuk abang Jai saya senior saya yang membawa saya di dalam UPSM dan juga BTN itu. Ah ya kepimpinan sekarang boleh berkonsilah dengan yang lain bukan nak kata UPSM ini hebat tapi nama pun urusi pembangunan sumber manusia jadi sepatutnya ilmu-ilmu pembangunan HR itu masih kekal lah di dalam pewarisan UPSM. Saya kira persatuan yang lain pun hebat-hebat kan tapi cumanya saya tidak berpengalaman untuk berada tidak berpeluang untuk berada dalam persatuan lain macam Permas dulu hebat Permas kan. dan persatuan lain rakan muda atau persatuan yang hebat-hebat dululah hebat-hebat. Jadi khusus ini biasanya kalau saya boleh sarankan mungkin selepas endemik ini boleh buat di luar kan di, di dalam hutan konsep perkemahan itu lebih lebih sesuai lah tetapi uh, guru saya pernah berkata kalau sekarang pun mungkin kita lebih sesuai untuk konsep masuk hotel uh, duduk dalam bilik-bilik kuliah uh, untuk membuat uh, kursus uh, pun tak ada masalah sebenarnya janji uh, objektif itu tercapai dan juga mana uh, maknanya kuliah ini uh, sesi sebenarnya sesi perkongsian lah kan kalau ilmu-ilmu facilitator itu ada cara-cara macam mana untuk uruskan ice breaking macam mana untuk uh, membuat modul-modul mass group, modul-modul kumpulan kecil LDK-nya. Jadi banyak modul-modul yang kita boleh google sendiri di, di internet ataupun nak tanya, tanyalah pada Presiden Amin tu. Modul-modul <laughs> yang ada dalam UPSM. Jadi Amin, UPSM boleh berkongsi lah, boleh mula membuka pintu kepada persatuan lain kan untuk tahu juga ilmu-ilmu yang facilitator ini. dan juga aktiviti tidak rasmi pun sebenarnya boleh jadi satu satu konsep latihan ya. kita pergi makan-makan kedai mamak kita main bola sama-sama, main bola tanpa, buat sukaneka. Walaupun itu aktiviti yang tak ada kertas kerjanya, tak masuk dalam AISTA. Jadikan itu sebagai amalan untuk ilmu-ilmu kepimpinan yang kita yang apa yang mungkin boleh diwarisi secara tanpa sedar. Jadi saya mungkin laju sikit. Uh, jadi pelan-pelan uh, ini isu-isu yang mungkin berlaku Terutama dalam isu pandemik ini Bila mana kita dah terputus uh, latihan untuk tahun 1, tahun 2 itu uh, Macam mana uh, untuk cover balik uh, Jadi suka saya sarankan uh, Semasa Minggu Pengenalan Persatuan itu uh, Pendaftaran pelajar ini Kalau boleh utamakan untuk tahun 1 masuk uh, uh, Mendaftarlah uh, di mana-mana persatuan juga kan Kita ada Minggu Pengenalan Persatuan Ataupun di mana-mana persatuan. Sebab kita kuatir kalau yang masuk itu bila dah tahun 2, dah tahun 3. Mereka tak lama. Dan tiba-tiba tahun 1 pun memang tak ada. Junior pun tak ada dalam kelab itu. Takut terputus di situ. Sebab itu bila saya lihat daftar persatuan kita. Daripada 300 yang memang ada pernah berdaftar di HCP itu. Hanya ada 100 saja yang aktif. Tapi Sekarang tak pasti sebenarnya berapa yang betul-betul aktif. Jadi kalau boleh kita ada konsep batch kan, macam saya kalau di UPSM, batch 18 Banjai adalah batch yang ke-16 ada konsep batch tu. Jadi berkait dengan pengurusan aktiviti kita untuk tahun satu kita jalankan sama ada kursus ataupun aktiviti-aktiviti organisasi itu mereka hanya join sebagai peserta untuk biarkan mereka mengalami mengamati sebagai peserta. Dan bila naik saja tahun dua, mereka mula untuk terlibat sebagai penganjur, penganjur bersama dan mungkin ada setengah kursus atau program itu masih juga menjadi peserta. Dan bila tahun tiga atau tahun empat, telah secara 100% menguruskanlah aktiviti itu. Bukan nak kata tahun satu itu mungkin tak pandai untuk mengurus, tapi kalau ada konsep latihan yang tersusun ini, pengalaman dan juga latihan itu dapat diselaraskan supaya mereka betul-betul faham bila dah jadi peserta ni dia faham macam mana nak uruskan latihan dalam kumpulan macam mana nak uruskan khusus dan bila mereka menguruskan itu memudahkan okey jadi itu konsep based lah saya tak pasti di persatuan lain masih ada juga ada atau tidak konsep based ini tapi sekiranya ada boleh dimulakan pada saya sangat sangat pentinglah sangat bagus jadi ini sentuh sikit lah pasal konsep ataupun modul latihan Ini biasanya modul dalam kita sebut LDK, latihan dalam kumpulan kan Ada yang ada tiga konsep, ada yang empat konsep, ada yang lima, ada yang tujuh Jadi mana-mana pun sebenarnya pada saya sama saja Tapi ini kalau boleh saya katakan flow lah Macam contoh kita tahun satu mungkin kita pada tahun satu kita lebih kepada Nak mengenali, nak membentuk pasukan, nak menerima Uh, uh, jadi kelima lima elemen ini boleh ada dalam mana mana kursus. Mungkin di kursus asas ada kelima lima elemen ini. Di, di sehinggalah ke peringkat uh, TOT pun masih ada elemen ini di diulangi. Tapi dengan modul-modul yang yang berbeza. Macam contoh biasa pengalaman kita pengenalan kita ada ice breaking kan ada konsep uh, kita mula nak mengenal antara ahli-ahli secara mass group. Kemudian bila kita bentuk kumpulan kecil kita adalah modul-modul untuk kita mengenali kan main apa uh, modul uh, uh, kekuatan kita nak tahu kekuatan masing-masing kita tak nak tahu kelemahan masing-masing ahli-ahli kita penerimaan uh, kita dah mula untuk membuat modul-modul yang lebih uh, ada sedikit uh, uh, apa uh, tekanannya daripada fasilitator daripada senior dan pengukuran ini ada uh, level dia dah dah ada uh, tekanan lebih lah Mungkin dari segi uh, apa nak uh, apa dari segi pengendalian LDK itu ataupun khusus ataupun program itu uh, dia punya level mungkin disiplin dia cara uh, untuk uh, apa time management kita kita dah ada dah orang-orang yang mem, apa marah-marah kan uh, itu sebenarnya konsep latihan itu biasa-biasa dalam apa dilatih dalam komando ini. Kena marah, kena maki itu biasalah dalam hutan tu kan Kita kena marah dengan jurulatih Jadi sebenarnya itu untuk mengukuhkan pasukan Janganlah sebab ini sahaja Kita nak gaduh dengan senior kan Senior marah, senior ni, face ni. Tapi sebenarnya itu salah satu bentuk latihan Dan akhirnya nanti bila kita dah selesai Tahun satu punya proses Latihan, modul latihan Kemudian adalah kita nak menilai Ada tak penyatuan dalam kalangan peserta Dalam kalangan pelajar Dan macam mana rumusannya Uh, selesai tak konsep bash dah sampai tak boleh tak untuk kita ikrar boleh tak untuk kita ikat janji boleh tak untuk kita buy ah sampai tahap itulah maknanya penyatuan jadi ini adalah flow dia jadi saya ada berapa minit lagi doktor doh uh, kurang lebih dalam 10 minit macam tu 10 minit? ah uh, lebih kurang lah Oh <laughs> banyak lagi saya laju juga kan Tapi tak apa mungkin kalau ada soalan nanti boleh uh, dikemukakan sebab saya laju sikit kan Uh, jadi itulah maknanya uh, uh, dia berkait dengan macam mana organisasi itu uh, menguruskan kan uh, uh, program dia uh, tapi maknanya kalau uh, sebelum ini uh, kalau persatuan tu dia uruskan uh, perjalanan dalam tempoh satu sesi akademik itu daripada induksi sampailah mungkin kepada dia nak buat program apa dia nak buat program anak angkat dia nak program buat program masyarakat nak nak bantu kampung nak buat apa-apa projek inovasi ke kan uh, jangan lupa untuk selitkan mengenai latihan kepimpinanlah lah uh, kalau boleh kalau mungkin peringkat senior itu tak tak ada ilmu lagi untuk memimpin. Macam mana nak bagi modul-modul uh, kepimpinan, macam mana nak bagi modul komunikasi berkesan. Jemput orang-orang yang ada orang hebat-hebat cara-cara -hebat, di UKM ini, ataupun orang-orang SCP ataupun mana-mana alumni persatuan ke, ataupun di orang di luar sana. Uh, kalau ada kewangan lebih kan, boleh jemput uh, apa syarikat-syarikat uh, yang memang establish untuk modul latihan dan kemudian selang selilah dengan penganjuran aktiviti projek supaya ini adalah penganjuran atau aktiviti ini walaupun memakan masa memakan tenaga tapi dia juga adalah praktikal kepada apa yang kita dah dah kursuskan sebelum ini kan kursus pengurusan organisasi ini biasalah cara-cara nak buat kertas kerja itu biasalah kan kadang-kadang HCP pun bagi cuma yang peringkat kursus ini bila dah mungkin sampai peringkat pertengahan kan ketahanan diri jati diri. So jati diri ni biasanya kalau dalam facilitator tu dia dah dah nak kena prepare lah untuk jadi senior, untuk jadi tahun 2. Dia dah boleh cakap di depan dah tak ada masalah, dah boleh berkomunikasi, dah boleh bagi perucapan umum dan dah boleh melatih lah, dah boleh mengendalikan LDK sendiri. Singgalah ke TOT ni a kiranya untuk pentauliahan itu dulu ada lah macam zaman saya zaman Banjai kita HEP tauliahkan kita sebagai jurulatih bukan saja jurulatih UPSM tetapi jurulatih UKM sebab tu dulu kami ni ada walaupun kami ini urus setia HCP kami melatih urus setia yang lain kami melatih juga membuat kursus untuk kesatuan lain termasuk juga MPP sendiri pun kami yang terlibat sebagai urus setia dan juga trainer untuk kursus-kursus yang dikendalikan HCP untuk calon MPP Untuk MPP yang telah dilantik sebagai asas kan Jadi itu sejarah lah kalau nak tengok penyebatan kami dulu Yang mungkin kalau boleh kita ketengahkan sekarang ini Kepimpinan itu kena lebih jauh lah untuk mampu untuk berdebat mengenai isu-isu semasa untuk melihat kepada apa juga uh, krisis-krisis yang ada dalam negara kan untuk jadi balik macam dulu kan uh, kalau dulu media uh, cetak media masa uh, sangat suka untuk cari pelajar pemimpin pelajar bukan saja di kalangan MPP tapi mungkin presiden ...persatuan tertentu presiden pengerusi um, anak negeri uh, kerana dulu namp mereka nampak kepimpinan masing-masing tu ada dan jika ada isu jika ada mungkin PTPTN apa bukan saja MPP tetapi mereka di kalangan pemimpin pelajar yang lain-lain ini juga turut terlibat ditemu di interview oleh media kan masuk dalam TV dalam surat khabar jadi saya tak pasti kenapa makin lama kita punya prestasi itu makin makin kurang isu-isu kepimpinan itu sentiasa ada jadi diharapkan mungkin anda bakal-bakal pemimpin negara ini boleh mencari inisiatiflah kurangkan asobiah dalam dalam persatuan kan kurangkan silo buka persatuan kan wujudkan aktiviti mega program-program mega contoh contoh bila buat uh, anak angkat itu libatkan 5 6 persatuan sekali serentak untuk buat uh, anak angkat di peringkat negeri contohnya kan pergi ke semua daerah contohnya di negeri 9 itu uh, anak negeri ini pergi daerah ini persatuan ini pergi daerah hmm. tu Buat secara mega. Kalau memang kita tengok iStar tu, banyak program kan sampai beribu kadang. Tetapi bila program itu silo, impak dia kecil, masyarakat tak nampak, staff kita tak nampak. Jadi, kadang-kadang takut objektif langsung tak capai, kita buang masa kan untuk buat projek yang tak ada impak yang kehadiran pun setakat 4-5 orang. Jadi, kena tengoklah. Anda sebagai pemimpin pelajar, lihat. Okay. Jadi ni yang sebab petang ni saya pergi kepada gambar-gambar lah Di situ ada Abang Jai dan juga ini boleh saya katakan guru-guru uh, Saya lah dalam dalam kehidupan universiti ni Dalam universiti kehidupan ni uh, uh, Di sini ada uh, Tuan Haji Jamal Ali Bekas uh, pegawai HCP kita yang telah, telah bersara Beliau saya kira sebagai, saya panggil maha guru lah <laughs> Dalam bidang perucapan kan Uh, seronok uh, mendengar walaupun dia sangat garang sebenarnya eh uh, Encik Azmi Kasim uh, pegawai kita masih lagi di uh, ni, di Pusat Pengajian Akademik ini uh, gambar mudanya saya ambil tanpa izin harap beliau tak marah eh <laughs> uh, penasihat uh, UPSM uh, dulu sebelum saya ambil alih dan kemudian saya serahkan baliklah pada dia kan sekarang ni uh, untuk uh, dia teruskan uh, ini presiden uh, eh uh, dulu dan uh, ni uh, uh, prof uh, Muhammad Husin uh, pengarah UKM Ship sekarang. Ni di hutan rekreasi ekroh Kita buat program ni biasanya di program di sana. Ini uh, ni konsep LDK uh, dalam hutan ya suasananya ini ni saya sebagai fasil uh, dua orang fasil jadi ini saya tak pastilah yang anda yang mungkin tahun 2 tahun 1 ini pernah atau tak merasai aktiviti sebegini mungkin di sekolah ataupun di mana-mana saja kalau belum kena cari inisiatif lah untuk buat masuk dalam hutan kalau tak pernah berkemah berkemah sebab universiti ini adalah platform untuk anda belajar benda-benda macam ni jangan harap bila nak bila dah dah kerja nanti baru nak buat benda-benda ni dah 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 terlambatlah jadi ini adalah momen-momen yang kita akan sentiasa ingat bila kita dah, dah graduan nanti. Ya. Ini di di Aikroh juga kita buat kemah untuk sesi ceramah, sesi perasmian semua. Ini sesi mes group. Eh. Ya. PT lah. PT ni, physical training ya, di petang-petang dan uh, ni biasa aktiviti yang lumpur lah di, kalau pergi dulu hutan rekreasi Aikroh sekarang ni nama dia Taman Botanical Melaka dulu memang ada satu pot untuk kita masuk lumpur dalam tu kan tapi ni dah cair kalau yang betul-betul pure tu lumpur yang betul-betul dan nak selut tu lah yang keras tu itu memang moment lah siapa yang dah kata student UKM tak masuk lumpur tu bukan student UKM lah katanya uh, tapi ni saya tak tak pasti dah ada lagi kita ni, ni ruang ni tapi ini sebenarnya tak ada apa. Uh, sangatlah kan dia lebih pada nak rasa basah tu. Tapi kalau yang betul-betul lumpur tu memang balik tu kena buang baju, buang kasut, buang stokin. Um, sebab kita nak biasakan pelajar. Kalau contoh kita datang pergi ke aktiviti apa bantuan banji kan, takkan kita nak geli-geli kan masuk lumpur, selut, uh, masuk air yang dah keruh macam ni. Uh, so latihan ini adalah salah satu bentuk latihan untuk kita biasakan ada rasional dia, ada falsafahnya Itu tu vesi. Kalau jadi vesi, jadi pemimpin, kena kaitkanlah. Ini di Aikroh juga. Ini khusus pemantapan jati diri. Kan. Tengok muka memang kena ganas lah. Walaupun saya tak ingat ni mungkin saya tahun dulu dulu. Jati diri ni saya sebut tadi lah. Maknanya modul ni memang agak keras lah situ ada modul main peranan a disiplin tu memang keras untuk jaga time management semua jadi berbeza dengan kursus asal kan jadi mereka yang masuk dalam kursus ini memang kena pastikan betul-betul ada jati diri seorang manusia itulah bila habis kursus kan jadi itu semua penat sebenarnya nak uruskan kursus jadi anda bila dah ada apa kaum apa staff-staff AGP dan juga mereka senior-senior tu nanti anda kena hargai mereka lah kerana mereka staff-staff AGP juga uh, sebenarnya mereka dah bersengkang mata untuk memikirkan macam mana nak bentuk pelajar UKM ni membentuk adik-adik jadi kena kena berterima kasih lah kena, kena hormati juga lah kan jadi aktiviti air juga boleh untuk kita selit-selitkan ini adalah Kak Muna kita, Puan Najatul Muna Uh, macam biasa saya ambil gambar tanpa izin harap dia tak marah. Uh, jadi aktiviti air ini water confident uh, kalau boleh adalah peluang sekali semua hidup untuk terlibat kan. Ini di di air di, di kem rekreasi uh, Cendro Perak. Uh, jadi aktiviti macam berakit uh, pun ada ada falsafah kita buat rakit sendiri uh, kalau rakit ni hanyut tayar ni tercabut ramai-ramai hanyut itu ada falsafah dia kan yang kita boleh kaitkan dalam kehidupan dalam dalam organisasi kalau ada seorang yang salah ikat ikat tak betul papan ni tercabut tayar ni tercabut masa kita berakit tu nanti apa yang akan jadi itulah kadang kita nak kaitkan dalam konsep organisasi ah ni dia ikro ni memang saya banyak ambil abang Jai <laughs> So bila kita ada konsep senioriti tu kan memang senior ni biasanya ni saya rasa abang Jai ni masa tahun 3 saya waktu tu baru nak masuk tahun 2 eh mungkin uh, tahun 2 lah. Jadi sini ni memang di belakang akan bukan saja memantau peserta yang tahun 1 dia akan melihat prestasi tahun 2 ni yang yang uh, penganjur bersama ni. Uh, jadi memang muka-muka memang garang lalu kan. Kita orang memang takut lah sebenarnya dengan sini-sini ni. Tapi bila dah dah lama apa kita dah jadi sahabat, dah kenal konsep latihan itu dan bila kita keluar pun kita masih rasa uh, semangat family tu. So ini di uh, Gunung Ledang pun memang UKM tak tak lari lah daripada Gunung Ledang itu HCP selalu bawa kami pun dulu walaupun UPSM kita guna nama unit perhubungan dalam pelajar HCP untuk bawa ramai lah biasanya tiga bas, dua bas naik ke Ledang okay. dan bila sampai di puncak itu kita nyanyilah lagu Vasiti kita, lagu-lagu persatuan kan kalau persatuan tu ada lagu sendiri dia baguslah untuk roh roh, roh yang kita kata roh watan tu kan dan ini kalau boleh saya kenalkan ini adalah yang apa kolor kuning ni Profesor Maria Dr. Darfizi Darawi pencarah bio-kimia atau kimia di di FST sekarang. Ini kami kami sama-sama naiklah saya sebagai FST dulu. Ini ni kalau boleh alumni kalau nak jemput boleh jemput dia lah. dia pun banyak saya tengok aktif di fakulti. Dan Gunung Gunung Kinabalu kalau boleh carilah peluang kan untuk anda yang muda-muda ni untuk naik kurang-kurangnya sekali semua hidup panjat Kinabalu kita rasa ini masa ni kami bawa ramai juga dalam 80 orang dan 70 lebih sampai ke puncak uh, merupakan satu kejayaan lah, training dia bukan mudah, persediaan pun 2 tahun kan Abang Jai nak cari uh, sponsor, nak latihan, naik turun uh, genting, genting sempah tu uh, jadi panjang lah, uh, memang perit sebenarnya nak nak jadi tapi uh, bila sampai ke puncak itu satu kepuasan uh, Ini dan juga Abang Jai sama-sama uh, di atas, ini kenangan lah kami lah dulu kan saya tak ingat tahun berapa. 2006 saya, 2005. Uh, ini maknanya penganjuran aktiviti uh, dan ini saya semasa MPP membawa lah ramai ya, bila kita nak bawa lebih kurang 100 facilitator untuk turun ke Kolej Matematik Negeri Sembilan memang kita terpaksa menggembleng semua persatuan pelajar untuk menjadi fesi kepada pelajar-pelajar kolej matrikulasi ni. Jadi 100 pelajar itu Uh, jadi uh, mana ilmu facilitator tu kena ada lah sebenarnya sebenarnya pada semua anak negeri dan juga mana-mana persatuan pun supaya senang kalau kita ada apa-apa uh, ilmu asas sudah ada dan cuma kita nak nak nak, nak gerakkan saja okey uh, ni tak adalah cuma ni saya nak kenalkan ni program masa di India Uh, ni Dr. Dain lah sekarang ni, ni masa benda hari MPP saya dulu sekarang dia dah pesarah di Umbi dan ini adalah Uh, Dr. Dell, ada uh, klinik gigi sendiri uh, Nanti alumni boleh-boleh jemput lah Mereka-mereka yang hebat ni Encik Mike uh, Dan lain saya mungkin dah lost contact uh, ni. Dan juga last uh, Saya terlibat dalam aktiviti belajar Semasa menjadi penasihat Penasihat pengasas lah uh, Persatuan Mahasiswa Citra University Dan bawa juga orang Bila first batch ni Saya perlukan Perlu pastikan mereka ada group binding yang hebat lah untuk bawa first batch kan pioneer kepada sarjana muda sains tu uh, jadi latihan-latihan kepimpinan pun ada rakit juga di camp Laiman Danau uh, supaya mereka ada bonding yang kuat supaya bila tahun satu ni mereka tak ada sini tak ada tahun dua tak ada tahun tiga jadi saya kena melatih mereka untuk mula memimpin daripada tahun satu lah saudara presiden Rafiq ada ke dalam ni <laughs> Uh, yang saya banyaklah membantu saya untuk uh, menggerakkan pesistra pada peringkat awal tu. Uh, so saya harap pesistra dah establish lah sekarang kan. Uh, di bawah penasihat Dr. Rosita. Okey uh, saya kira itu saja Dr. Firdaus uh, Jadi saya harap uh, dengan perkongsian itu uh, pemimpin persatuan pelajar ada ada roh lah untuk uh, utama yang di titik kebangsaan itu Uh, ada latihan bersutur di peringkat uh, persatuan masing-masing, pertubuhan masing-masing, ada pelan pewarisannya. Akhirnya nanti pelajar bila keluar, uh, yang mana Abang Jaya akan sambung lepas ini, boleh ramai lagi yang boleh jadi seperti Abid Liu, Uncle Kentang, kan? Eh? Abang Viva lah kurang-kurangnya. Kan? Eh? Uh, ataupun ada juga alumni UKM, uh, kalau mungkin anda-anda anda yang gen Z ni, kenal Ustaz Tidur kan, Ustaz Tidur dia pun dulu dia berdakwah melalui e apa e-sport main PUBG saya juga pernah follow dia dulu dia adalah alumni FEP uh, mungkin boleh libatkan sekali lah lepas ni kan Ustaz Tidur ni dia selebriti juga sekarang banyak buat aktiviti masyarakat dan ada bisnes sendiri uh, dan juga mungkin uh, macam Ustaz Yaakob Yusra sahabat boleh saya, sahabat saya lah juga kami sampai sekarang masih berhubung untuk ber-e-sport bersama-sama. Ustaz Yaakob Isra ni alumni UPNM. Tapi ada bisnes dah berjuta ringgit. Menyumbang balik, kembali kepada kepada masyarakat. Kan? Dan juga dengan terlibat dengan aktiviti NGO lain. Lah. Jadi bila anda bila keluar dah ada ilmu kepimpinan. Dah pandai untuk menguruskan organisasi. Ilmu kesawanan itu. Dan bila keluar boleh menyumbang balik kepada masyarakat kepada universiti kepada persatuan masing-masing. Uh, uh, jadi uh, ini untuk kesinambungan sebagai seorang pemimpinlah. lah. Uh, jadi uh, saya kira itu saja Dr. Firdaus setakat ini. Uh, okay. Perkongsian saya, saya serahkan balik pada Dr. Firdaus. Uh, Wabila okay. tapi, wadayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Qayyum. Okey, atas kupasan yang sangat menarik sebentar tadi eh. Okey, uh, apa yang lagi menarik eh kalau kita tengok a uh, falsafah dan pegangan hidup uh, Tuan Qayyum ni uh, diambil daripada karyawan uh, Osman Usman Awang yang katanya jadilah bangsa yang bijaksana, memegang tali, memegang timba, uh, memiliki ekonomi, mencipta budaya, menjadi tuan di negara merdeka. Okey, uh, dan saya juga suka dengan kupasan kepimpinan yang dibawa oleh uh, Tuan Qayyum tadi yang mana bila kita kata tentang uh, kepimpinan ini, dia relate kepada uh, kepimpinan melalui tauladan dan juga bagaimana untuk menguruskan organisasi uh, untuk mencapai matlamat dan bagaimana untuk kita menghadapi perubahan, uh, terutamanya dalam uh, pandemik sekarang ni kan, uh, kita dah berubah dah. Okey, kalau dulu kita tengok persatuan semuanya kita turun padang tapi sekarang ni semua persatuan uh, di dalam uh, Zoom dan sebagainya lah. Okey, uh, kita akan meneruskan untuk sesi yang kedua bersama dengan uh, panel alumni kita walaupun bagaimanapun kita akan memberikan ruang rehat untuk 5 minit seketika untuk anda pergi ke tandas dan sebagainya ataupun nak minum air dan kita kembali semula 5 minit akan datang antara masa Esok jangan layu layu Cintai kami antara nampak Esok jangan rindu rindu Anak pasang luka, luka dipasang di tanjung jati di dalam hati tidak ku lupa, sebagai rambut bersimpul mati. Batang selasi permainan muda Daun selasih dimakan kuda Bercerai kasih tak lagi ada Seribu tahun kembali juga Burung merpati terbang seribu Tinggap sekor di tengah lama Hendak mati di hujungku Hendak berkubur Kalau Tuhan ku dikehulu Carikan saya bunga Kamboja Kalau Tuhan mati dahulu Gantikan saya di pintu syurga Batang selasi bermainan kuda, daun selasi dimakan kuda, bercerai kasih tak lagi ada, seribu tahun kembali juga. burung merpati terbang seribu hingga seekor di tengah laman hendak mati di hujungku hendak bertubuh di tapak tangan. Kalau Tuhan mudik ke hulu Carikan saya bunga kamboja Kalau Tuhan mati dahulu Gantikan saya di pintu sudah Okey begitulah tadi eh uh, persembahan daripada Baroy ha bukan senang nak bawakan persembahan ni. <laughs> okay, alright, okay kita teruskan untuk sesi yang kedua bersama bersama dengan panel yang kedua iaitu Tuan Azrizal Muhammad Razi yang merupakan alumni Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan yang telah pun bergraduasi pada tahun 2006. Okay, Tuan Azrizal ni sebenarnya merupakan penghuni Kolej Tun Hussein On. tapi kita tak tahu lah sama ada dia palapres ke tidak tu kita kena tanya sekejap lagi. Okay, berasal daripada Hulu Selangor. Okay, dan juga telah pun berkahwin dan memiliki tiga cahaya mata. Okey, sangat juga uh, berwibawa seperti mana panel yang pertama. Okey, uh, memiliki sarjana muda dalam bidang sejarah dan seterusnya melanjutkan pengajian sarjana dalam bidang pengajian strategik di UUM dan kini memegang jawatan sebagai penolong pengarah kanan di Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan Ailead Kementerian Belia dan Sukan. Ah dengar saja nama jawatan ni kan, ah kita dah tahu dah ah, mungkin dia punya bakat dan kita boleh pastilah bakat kepimpinannya telah pun diasah dan dicongkil daripada dari awal lagi. Okey, panel kita juga merupakan MPP pada tahun 2004 2005 dan juga presiden Persatuan Mahasiswa FSSK 2003 2004, ketua pengarah baiti siswa, timbalan pengarah Majlis Makan Malam KTHO dan juga mantan kepada penyelaras Minggu Mesra Mahasiswa. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, saya nak berjemput tuan Azrizal Muhammad Razi, tuan Azrizal sihat ke? Alhamdulillah doktor sihat. Alhamdulillah, ya. alhamdulillah. Jadinya tuan, nampak ni macam hebat-hebat hari ni kita punya alumni UKM. Jadi boleh tak tuan a uh, kongsikan kepada kami kepada adik-adik YDP ataupun ahli-ahli persatuan yang ada di di UKM ini bagaimanakah penlibatan dalam pertubuhan mahasiswa ataupun belia ini dan apakah fungsi-fungsi sebenarnya pertubuhan belia dan NGO di Malaysia ini dan bagaimana boleh dikaitkan dengan pengalaman manis atau pahit yang menguruskan segala apa uh, program mahasiswa dan kemudiannya diselitkan pula bagaimana ianya boleh diselitkan dengan kerjaya masa akan datang dan uh, apa kepentingannya uh, belia uh, kepimpinan dalam mahasiswa uh, untuk negara. Uh, dipersilakan Tuan. Baik, uh, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamu'alaikum wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadri wa yasir li amri wa hlul udhata milisani yafqaw qawli Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad uh, Yang saya hormati Profesor Insinyur Dr. Muhammad Suhaimi Abdul Rahman Pengarah Pusat Hubungan Alumni Universiti Kebangsaan Malaysia Yang saya hormati Tuan Moderator kita Dr. Ahmad Firdaus Arham uh, Yang saya hormati juga uh, Adinda saya, sahabat saya Encik Abdul Qayyum Burhan, pelompon daftar kanan Pusat Jaminan Kualiti UKM, para pegawai universiti, ahli-ahli majlis perwakilan pelajar UKM, pemimpin-pemimpin mahasiswa, persatuan mahasiswa, pelak-pelak mahasiswa UKM, saudara-saudara dan saudari-saudari. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas limpah kurnianya saya dapat bersama dengan saudara-saudari pada petang ini. Saya merafakkan rasa syukur dan Terima kasih di atas undangan dan jemputan yang pertamanya daripada pihak Encik Koyum lah dan juga rakan-rakan di Perhubungan alumni UKM dan semua kerana masih mengingati saya kat sini lah. Sebenarnya dah lama sangat dah saya tak bersama dengan UKM semenjak daripada saya ingat 2018 selepas kita apa pilihan raya umum dan Uh, tahun 2020 kita pandemik dan uh, uh, terus kita tidak ada apa nih program-program uh, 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 yang kita laksanakan sebelum tu kita ada banyak <coughs> saya ada banyak uh, bersama sama dengan UKM dalam laksanakan program-program bersama dengan sesuatu-sesuatuan mahasiswa dan kelab-kelab lah khususnya program-program yang bersifat uh, latihan kepimpinan patriotisme kenegaraan uh, perlembagaan dan sebagainya jadi disebabkan oleh uh, situasi yang hari ini maka <coughs> alhamdulillah hari ini kita dalam tempoh pasca uh, eh tak lama lagi kita ni akan masuk fasa endemik dan kita harapkan supaya uh, situasi kita bertambah baik. Untuk makluman doktor, saya baru je apa ni apa? baru je uh, refresh balik, baru apa ni? Uh, pulih daripada terkena jangkitan. COVID-19. Baru hari ni hari pertama apa ni bertugas. Okay. Alhamdulillah tak adalah simptom-simptom yang yang apa yang apa tu teruk kan. Ibaratnya kita orang tanya saya saya kata tumbang juga memang tumbang. COVID-19 ni dah berkata-kata kan. Betul, Walaupun betul. kita dah berusaha untuk mengelak tetapi akhirnya tumbang tapi tumbang dengan bermaruah lah Kita ada kita cuba juga kan tapi akhirnya tumpas juga. Tapi ini adalah satu satu orang panggil sebagai uh, global issue eh isu global a uh, isu kemanusiaan yang perlu kita tangani ya eh? kita tak boleh elak dan ini jugalah cabaran kita sebagai uh, pemimpin sebagai rakyat Malaysia uh, dan saudara-saudara semua -saudara, yang khas khususnya sebagai mahasiswa mahasiswa Universiti Kebangsaan Malaysia. Uh, saya sembang tadi dengan doktor dengan saudara Qayyum Uh, dalam tempoh uh, suasana ni uh, saudara-saudari menghadapi satu cabaran baru yang saya dulu tidak pernah rasa doktor pun tidak pernah rasa uh, saudara koyung pun tidak pernah rasa uh, cabaran ini eh kan? uh, kita tak pernah tak pernah apa tu menjangkakan kita kena duduk rumah belajar daripada apa tu apa ni belajar daripada rumah dalam online dan sebagainya kan jadi ini adalah suasana baru yang harus kita uh, lah dan kita berdoa supaya situasi ini akan bertambah baik di masa-masa akan datang dan kita dapat hidup kembali normal. Saya tak sabar menunggu 1 April ni kan. April ni kita akan tempuh masuk kepada fasa endemik yang mana kita akan berkuranglah dari segi satu situasi SOP dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya tertarik dengan apa yang dinda saya atau sahabat saya Uh, Saudara Koyum uh, nyatakan tadi terutama aspek-aspek berkaitan dengan uh, warisan dan sebagainya itu nanti saya akan kaitkan dengan uh, pembentangan dan juga uh, bicara saya pada petang ini yang saya kira saudara-saudari uh, pun boleh bertanya soalan selepas ini untuk kita lebih uh, dekat dan juga mesej yang saya nak sampaikan ni lebih dapat kepada tuan-tuan dan perempuan. Kalau saya nak share sikit berkaitan dengan uh, slide sikit eh. Okay, uh, saudara-saudari yang saya mutiskan, boleh nampak slide saya? Eh? Okay. Uh, sebelum tu saya nak share sedikit berkaitan dengan uh, konsep ataupun tahap uh, di mana kita ni berada eh. Uh, kalau dalam teori uh, <coughs> Abraham Maslow, eh, teori The theory of human motivation kita ada empat peringkat yang pertama yang paling bawah sekali kita panggil sebagai jahil nombor yang kedua sedar nombor dua berani nombor satu bijaksana jahil ni nombor empat yang paling ramai itu saudara, saudara sekalian eh <coughs> manusia sekarang ni adalah yang tidak tahu dan tidak mahu melakukannya yang kedua adalah tingkat yang keduanya adalah sedar saya tahu yang saya saya tidak tapi saya tidak tahu bagaimana untuk melakukannya. Dia tahu tapi dia tak tahu. Dia belajar benda tu tapi dia tidak tahu macam mana dia nak praktikkan benda. Golongan yang yang setingkat lagi ke atas itu berani. Saya tahu saya boleh melakukannya dan saya sedang berusaha untuk belajar. Belajar untuk melakukan. Ini kita ambil perkara-perkara yang positiflah. Dan yang kita nak masuk sekarang ini, moga-moga kita pada petang ini berada dalam kumpulan orang-orang yang bijaksana iaitu pertama yang nombor satu ini itu saya bercakap dari hati mutara kata, kata keluar dari hati yang datang daripada dilat di maksudnya kalau boleh kita berada dalam konteks kumpulan orang yang nombor dua dan nombor satu kita belajar untuk kita berusaha untuk ni dan akhirnya kita sendiri untuk menyampaikan dan juga kita sendiri melakukan apa yang kita sampaikan okey <tuh> dalam dunia hari ini Uh, saudara saudari sekalian, mahasiswa-mahasiswi, tuan-tuan dan perempuan Kita uh, dalam dunia global hari ini, kita dalam situasi yang sangat mencabar uh, Hari ini, <coughs> kalau kita lihat, <coughs> tidak sama seperti dahulu uh, Suasana uh, cabaran semakin lama, semakin tinggi uh, Kalau dahulu, zaman saya dulu, uh, orang kata uh, keluar universiti belum tentu dapat pekerjaan Luar universiti cabaran yang besar bersaing dengan masyarakat luar dan sebagainya. Tapi hari ini lagi berat juga dan cabaran. Ya, eh, hari ini kalau kita lihat ramai graduan menganggur, graduan yang tidak dapat pekerjaan seperti sepatutnya yang selayaknya. Market semakin ramai, jumlah itu semakin ramai. Jadi kenapa ini terjadi? Kenapa berlaku? Kita jangan cakap soal ekonomi, soal situasi-situasi yang membawa kepada itu. Tetapi kita nak bercakap soal survival ataupun soal bagaimana kita nak survive dalam dunia yang penuh cabaran yang besar pada hari ini. Kita ada 196 buah negara dalam dunia hari ini dan kita adalah satu negara yang kecil dalam konteks uh, kita lah. Eh. Hari ini kalau kita lihat <coughs> uh, Ukraine dengan Rusia tengah berperang kan eh? dia bukan cakap soal Ukraine dan Rusia itu berperang saja dia melibatkan proksi proksi kepada negara-negara tersebut Ukraine dengan kesatuan Eropahnya dengan NATO nya Rusia dengan apa ni negara-negara yang menyokongnya jadi ini adalah kita mesti melihat ini sebagai satu cabaran dan persekitaran kita ni sebagai satu cabaran besar eh cabaran yang kita harus hadapi pada hari ini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan saya nak bawa sedikit analogi berkaitan dengan karipap. Karipap ni satu kuih tradisional Melayu eh. Saya ingat semua orang makan eh semua orang suka makan dengan karipap. Ah uh, tetapi karipap ni hari ini walaupun kuih ni tradisional, kuih ni yang kuih ni adalah kuih yang apa tu uh, lama kan? Uh, daripada tok nenek moyang kita dahulu pun dah ada kuih ni. Uh, tetapi hari ini kuih ini uh, masih lagi digemari. Yeah. Bagaimana kari pak ni survive? Bagaimana kari pak ni boleh survive dalam masyarakat kita? Kalau kita lihat banyak banyak menu-menu ataupun uh, apa tu kuih-muih tradisional uh, banyak yang dah orang tak reti buat, dah tak ada dijual di pasaran dan sebagainya. Tetapi kalau kita tengok kari pak ni survive sebab apa? macam mana Karipp ni boleh sebab? Kerana dia uh, sentiasa up to date dengan persekitaran dia. Uh, dia sentiasa up to date dengan persekitaran dia dan juga dia uh, uh, ya yeah, dia apa uh, refresh uh, dia dia menerima idea baru, dia menerima peka, uh, pendekatan baru, dia tengok uh, apa ni selera. Dulu Karipp ni dia hanya ada inti ubi je. Sekarang ni dah macam-macam kan, inti sardin, inti apa tu macam-macam uh, lah ayamnya, dagingnya dan sebagainya lah kan. Jadi sebab tu lah kali pak ni. Sebab samalah macam konsep uh, kita ni. Eh. Yeah. Uh, <tuh> hari ni kalau kita lihat uh, cabaran kalau kita sebagai mahasiswa universiti uh, kita nak bersaing uh, dalam uh, even nak bersaing dalam konteks kemahasiswaan di universiti pun uh, satu perkara yang bukan mudah. Uh, kita nak terlibat dalam aktiviti kemahasiswaan. Eh. Uh, misal contoh kita terlibat dalam sesuatu persatuan sebagai leaders. Semua orang nak jadi leaders. Semua orang ber, berminat untuk menjadi leaders. Dan saya percaya dalam online hari ini, semua adalah leaders. Semua berminat untuk jadi leaders. Semua berminat untuk menjadi pemimpin. Dan saudara sendiri adalah pemimpin. Eh. Uh, tetapi bagaimana kita nak survive ataupun kita nak diterima masuk dalam satu uh, kelompok kepimpinan tersebut. Ha, jadi ini adalah satu perkara yang perlu kita uh, apa ni <coughs> pelajari lah, kena, kena explore, eh, kena explore. Kita kena sentiasa up to date, kena sentiasa uh, ber apa tu uh, sentiasa refresh ya eh, dari kita ni uh, supaya orang menerima dan kita menerima persekitaran dan persekitaran menerima kita. Okey. <coughs> Saya nak beritahu tuan-tuan dan puan <tuh> uh, tadi panel pertama Cik Fayu bercakap berkaitan dengan uh, uh kepimpinan ataupun aktiviti-aktiviti ataupun uh, apa tu aktiviti-aktiviti uh, mahasiswa ke mahasiswaan di universiti. <tuh> Saya nak sambung sedikit berkaitan dengan aktiviti-aktiviti ni eh berpersatuan. Uh, sebenarnya uh, corak ke aktiviti berpersatuan di universiti dan di luar itu tidak jauh beza uh, dia. <tuh> tadi kita uh, lihat berkaitan ada aktiviti Abu Suara AGM-nya, ada aktiviti uh, banyaklah aktiviti-aktiviti kan. Uh, pengurusan persatuan dan sebagainya. <tuh> uh, dalam konteks hari ini, tuan-tuan dan puan, puan, persatuan belia di Malaysia ini uh, adalah satu uh, ada banyak persatuan belia di Malaysia. Uh, saya bertugas di bawah Kementerian Belia dan Sukan. <coughs> uh, kita ada di bawah Kementerian Belia dan Sukan ini satu agensi dinamakan sebagai uh, <coughs> Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan di mana saya tempat bertugas sekarang ini yang uh, melihat atau melaksanakan program-program latihan uh, kepada persatuan-persatuan belia di Malaysia latihan berimpak tinggi kepada peserta-peserta belia di Malaysia ini. Terdapat banyak peserta belia di Malaysia. Okay. Hari ini kalau kita lihat konsep belia, konteks belia tu, uh, peserta belia, belia ni, belia ni konsep dia kalau di Malaysia ni uh, dia ada tiga peringkat. Pertama belia awal, belia pertengahan, belia akhir. Belia awal berumur 15 hingga 18 tahun. Umur 15, Dekatan 3 sampai 18 tahun, form 5. Ya, habis form 5, uh, dia panggil belia awal. Kebanyakan, lah, 99% mereka ini berada di dalam alam persekolahan. Sekarang ini. Ya. Uh, <tuh> so, sebelum lagi mungkin yang mahasiswa universiti uh, dah melepasi belia awal. Ya. Kemudian, di belia pertengahan, dia ada uh, umur 19-24. Mungkin sebelum so ini sekarang adalah belia pertengahan. Belia yang berada dalam pengajian tinggi, di universiti pengajian tinggi, atau di alam pekerjaan. Ya. Habis universiti, SPM, habis matrikulasi, STPM, diploma dan sebagainya masuk uh, menang, pelajaran dalam uh, bidang uh, apa ni ijazah ataupun dia terus bekerja eh umur dia 19 hingga 24 belia akhir adalah umur 25 30 uh, that's it belia itu sampai itu je, peringkat 30 tahun dulu sebelum, sebelum ni 40 tahun tapi kita dah kuat kuasakan akta bahawa belia sehingga umur 30 tahun kalau saya dah lepas lah umur belia tu saya tak tahu doktor pun dah lepas doktor Firdaus Uh, apa ni uh, umur belia tu dah dah saya ni dah uh, <coughs> tahun ni hampir 40 lah 40 tahun jadi uh, <coughs> lepas memang jauh lah uh, apa ni apa tu uh, apa tu umur belia tu jadi saudara saudara sekalian <coughs> uh, satu persatuan, persatuan belia menaungi belia-belia ni banyak di Malaysia ya eh? uh, misal contoh uh, dua persatuan gabungan yang menaungi belia di Malaysia ini adalah Majlis Belia Malaysia MBM. Baru-baru ni MBM ada buat mesyuarat agung, ya, mesyuarat agung pemilihan pengurus presiden baru. So Izat sebagai presiden Majlis Belia Malaysia yang baru. Dan juga kalau saudara-saudari mengikuti perkembangan-perkembangan persatuan belia ni sepanjang eh awal tahun ni berlakunya mesyuarat banyak mesyuarat agung persatuan belia. Perubahan tapuk kepimpinan eh persatuan belia di Malaysia. MAYC misalnya contoh persatuan pula Kelab Belia Malaysia. Juga lah satu salah satu gabungan persatuan belia dan juga ada persatuan-persatuan belia. Ini yang mainstream inilah. Majlis Belia Malaysia, Persatuan Kelab Belia Malaysia. Dia ada macam banyak-banyak lagi persatuan belia. Dan untuk maklumat saudara-saudari, satu persatuan belia ini berdaftar di bawah Register of Youth pendaftar pertubuhan apa ni? Belia ROY. Ruang ini berada di bawah agensi yang berada di bawah kemudian Kementerian Belia apa yang saya nak sampaikan di sini adalah saudara-saudari terlibat aktif dalam persatuan kelab mahasiswa di universiti. Kelab mahasiswa di universiti berdaftar dengan HEP. Yeah. proses dia sama. Cuma apabila berada di luar, dia ada dia ada satu badan yang mengawal dia iaitu pendaftar pertubuhan belia. Dan kenapa pentingnya persatuan belia di Malaysia ni ya eh, yang pertama pertama eh untuk melatih mengasah bakat kepimpinan kalangan itu itu uh, adalah untuk me, apa melahirkan pemimpin pelapis pemimpin negara untuk malam-malam saudara-saudari sekalian majlis uh, persatuan belia Malaysia ni majlis belia Malaysia ni uh, gabungan eh dalam tu ada banyak gabungan dan juga nilah MYC dan sebagainya inilah hilang yang melahirkan pemimpin-pemimpin negara dari Kalau tuan-tuan dan perempuan nak jadi pemimpin negara pada masa akan datang, kena menyertai satu apa satu beli ini. Ini adalah tiket lah, tiket. Dia tidak akan berlaku bahawa keluar universiti terus jadi terlibat. Tak boleh. Dia ada proses dia tu. Macam kita kat universiti lah. Kita masuk universiti, Tahun satu tak boleh, tahun dua terus jadi nak jadi presiden PM atau presiden persatuan mahasiswa. Dia ada proses yang perlu dilalui. Ya, jadi ini antara proses yang perlu dilalui lah. Banyak kita contoh pemimpin negara hari ini lahir daripada produk persatuan belia. Tak kurang juga dengan produk persatuan mahasiswa, tapi kebanyakan persatuan mahasiswa ni dia akan diteruskan dalam persatuan persatuan belia ni. Dia tidak mati hanya ketika berada di uh, universiti. Habis universiti dia tak aktiflah dia tak aktif dia bekerja apa semua tu kebanyakan dia akan jadi pegawai kerajaan dia akan bisnes dan itu saja tetapi mereka yang aktif mereka yang berminat dengan apa ni kepimpinan ni dia join satu belia majlis belia Malaysia ke dia join persatuan apa ni banyak gabungan gabungan pelajar Melayu Semenanjung GPMS, misal contoh gerakan belia 4B Uh, ini yang saya sebut ni adalah mainstream persatuan belia yang ada kat Malaysia ni yang aktif eh yang aktif dan dan apa tu ah uh, uh, nilah yang besarlah tapi banyak lagi persatuan-persatuan belia yang berada dalam konteks negara kita ah uh, khususnya so sekalian uh, uh, membina network eh, komunikasi berkenalan dengan orang eh uh, <coughs> mungkin di universiti kita akan kita berkenalan di kalangan uh, pemimpin-pemimpin mahasiswa universiti tapi apabila kita masuk dalam konteks kepimpinan belia ini, dia ada satu persekitaran yang lain. Ya. Eh? Yang bukan saja bersifat uh, lokal, tetapi juga ia bersifat global. Ya. Eh? Kalau tuan-tuan dan perempuan tengok dalam aktiviti-aktiviti yang mereka lalui, ya, eh, potong belia ini, uh, banyak eh program-program uh, di bawah Kementerian Menyusukan pun kita ada banyak program-program yang bersifat antarabangsa yang melibatkan apa ni pertukaran belia eh? antarabangsa yang uh, belia luar datang ke kita dan kita juga pergi menghantar belia-belia kita untuk pergi keluar. Cuma sekarang ni tak berlaku lah situasi itu disebabkan oleh uh, pandemik. Okey, uh, so saya klien. Eh uh, uh, tetapi kita kalau kita lihat uh, situasi ataupun yang berlaku eh ada banyak juga berlaku satu persatuan, persatuan yang tidak berdaftar ini yang kita nak, nak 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 apa tu apa tu nak kita atasi pada hari inilah banyak isu-isu persatuan belia negatif. aktif tetapi dia tidak sama ada persatuan dia tidak ada persatuan dan dia tidak eh ya, ada persatuan tapi tidak berdaftar pentingnya kita ni dalam konteks apa tu gerakan belia ni perlu gerakan yang bersifat uh, bersifat berkumpulan eh? dia tak boleh seorang-seorang eh? uh, dalam konteks apa pun saudara saya sekalian uh, kita tak akan mampu untuk melaksanakan satu tugas itu kalau kita seorang tetapi kita akan mampu melaksanakan tugas itu dengan jayanya dengan sebagai satu kumpulan ya yeah? uh, <tuh> pendaftaran eh uh, uh, kenapa perlu pendaftaran ni eh? pertama mengiktiraf kelab dan persatuan yang kita wakili itu sebagai satu persatuan yang berdaftar. Yang keduanya, mengikut lunas undang-undang. Okay. Inilah proses pembelajaran ni. Proses pembelajaran bagaimana kita ni kalau tuan-tuan perempuan berminat untuk mendaftar persatuan belia uh, nanti kan. Kita belajar bagaimana proses pendaftaran. Uh, pendaftaran. Ini juga belajar tuan-tuan. Kalau tuan-tuan besok nak jadi nak apa untuk jadi politik misalnya contoh. Uh, bagaimana nak menubuhkan parti baru misalnya contoh kan. Ini adalah satu proses. Kalau parti ni di bawah ROS lah, Register of Society. Tapi kalau persatuan belia ni, dia kena di bawah ROI, Register of Use. Kalau persatuan sukan, dia kena di bawah uh, Persujaya pejabat persujaya sukan atau PJS. Dan yang ketiga yang paling penting sekali, kenapa ada perlu ada pendaftaran persatuan ni? Sebab kerajaan banyak menyediakan dana dan peruntukan yang kadang-kadang kita pun tak tahu. Yang kadang-kadang tak habis pun. Ya, yeah? Uh, untuk disalurkan kepada persatuan-persatuan belia ini. Saya percaya universiti HCP ada peruntukan untuk persatuan-persatuan uh, mahasiswa yang berada di bawah HCP. Begitu juga dalam konteks negara pada hari ini. Kerajaan di bawah Kementerian Belia Sukan, kita ada peruntukan-peruntukan yang sebenarnya kita nak salurkan kepada persatuan-persatuan belia ni. Uh, tapi kalau dia tidak berdaftar, maka bagaimana kita nak menyalurkan peruntukan-peruntukan itu? jadi ini uh, perkara yang sangat penting saudara sekalian. Uh, kerajaan dah dulu sampai hari ini uh, dalam aspek pembangunan amat menitik beratkan aspek pembangunan belia. Uh, hari ini juga uh, misal contoh eh di bawah uh, saya jugalah uh, kita ada beberapa peruntukan yang perlu yang boleh kita berikan kepada persatuan-persatuan belialah bukan persatuan mahasiswa universiti ya. Eh, persatuan-persatuan belia yang yang dalam uh, untuk membantu mereka dalam melaksanakan program-program aktiviti dan sebagainya. Okey. Saya ingat kita uh, uh, selesai kat situ untuk persatuan belia. Uh, A saudara saudara-saudari sekalian, <coughs> kita ada tanggungjawab. Belia mempunyai tanggungjawab yang besar. <coughs> tanggungjawab besar kepada uh, keluarga. Uh, ini saya ambil dua, saya ambil uh, aspek yang paling penting. Ya, tanggungjawab banyak tanggungjawab lah, tanggungjawab pada diri, tanggungjawab pada kawan, tanggungjawab pada uh, Sebagai mahasiswa dan sebagai belia, eh, saudara saudari, mahasiswa juga adalah tergolong daripada golongan belia yang kata -kata, saya kata tadi, belia pertengahan. Kita ada tanggungjawab <coughs> kepada apa ni uh, keluarga kita. Uh, saya selalu, selalu menyampaikan uh, apa tu pengisian atau ceramah. Uh, <coughs> dalam konteks pembinaan sesebuah negara ni, belia ni, kita ni, kita tak boleh mencapai kita tak selalu kita cakap bagaimana kita nak berjasa kepada negara, bagaimana kita nak memberi sumbangan kepada negara. Bagi saya sebagai mahasiswa, kita ada peranan yang lebih besar iaitu sebagai mahasiswa, sebagai belia iaitu kita dalam konteks tuan-tuan perempuan adalah untuk belajar pertama. Belajar ni sangat luas skop dia. Sangat luas, sangat besar. Belajar tidak semesti dalam bilik kuliah. Itu wajiblah. tuan Contohnya nak dapatkan pointer yang yang baik, dapatkan apa ni? Kelulusan akademi yang baik, itu wajib. Itu adalah keutamaan yang paling utama. Tapi dalam masa yang sama, <coughs> dalam aspek kepimpinan dia ilmu kepimpinan ni dia tidak hanya menelaah buku, dia tidak hanya uh, mendengar kuliah ataupun tutorial tetapi ilmu kepimpinan ini dia adalah betul uh, satu uh, praktikal ya bagaimana kita menjalani kehidupan sebagai apa tu uh, sebagai diri kita dan juga sebagai uh, peranan kita di suatu tempat saudara-saudari sebagai mahasiswa di Universiti Kebangsaan Malaysia. <coughs> Keluarga kita hantar kita ke universiti untuk kita belajar. Uh, dan kita juga ada tanggungjawab-tanggungjawab yang perlu kita laksanakan. Okey, uh, bagaimana kita nak membina negara ni? Uh, dengan cara kita, uh, misal contoh, eh, kenapa kita perlu menyertai persatuan mahasiswa? Kenapa kita perlu aktif? sebab inilah medan untuk kita belajar bagaimana kita nak mengurus negara. Bagaimana kita nak mengurus organisasi. Misal contoh, eh, saya boleh bagi contoh. Apabila kita habis belajar nanti, kita jadi, kita minta kerja. Misal contoh, eh. kita menghadapi temuduga. Bila kita menghadapi temuduga itu, temuduga itu kita tak akan ingat apa yang kita belajar ada dia orang kuliah tetapi banyak yang kita akan apply dalam temuduga itu adalah pengalaman-pengalaman yang kita lalui sepanjang kita di industri. Bayangkan kalau kita hanya ada pengalaman pergi beli kuliah, balik beli kuliah, pergi tutorial, balik tutorial. Uh, <coughs> tapi tidak ada pengalaman-pengalaman seperti mana yang Cik Koyum bentangkan tadi. Yeah berjumpa dengan orang, komunikasi dengan orang dan sebagainya. Inilah proses sebenarnya. Saudara -saudara. Percayalah, habis dia belajar nanti, tuan-tuan akan ada, tuan, tuan akan dilihat sebagai seorang yang baru dalam keluarga yang dilihat lebih mecet, lebih matang dan lebih berwibawa. Lebih dan yang paling penting sekali adalah lebih bertanggungjawab sebab apabila kita dah melalui proses-proses itu dan kita ada apa ni kita akan menjadi seseorang yang mempunyai kewibawaan-kewibawaan yang saya nyatakan tadi ya. jadi ini tanggungjawab kita kepada keluarga dan bila kita ada kewibawaan-kewibawaan itu kita akan memimpin keluarga kita apatah lagi nanti apabila sudah berumah tangga ada anak, anak ada isteri ada suami kita memimpin keluarga kita ya, bagaimana untuk mengurus dan sebagainya kita kalau kita lihat proses ini adalah sangat penting tapi uh, tidak bermakna proses ini hanya boleh belajar di universiti uh, di luar yang tak masuk universiti pun dia akan melalui proses yang sama dalam persekitaran masing-masing. Ya. Yeah. Uh, Allah Subhanahu taala dah menetapkan rezeki kita ni berada di mana kan di tempat mana. Ada yang dapat universiti masuk lah dia yang tak dapat tu, dia akan ada melalui proses-proses Yang lain dan sebagainya okay. Dan kita memberi jasa balik Sumbangan balik kepada kepada keluarga kita Ini tanggungjawab kita yang paling utama sekali Terutamanya okay. kepada kedua orang tua kita okay. Dan tanggungjawab belia Kepada negara ni, ini sangat penting juga Sudah hmm. Um, Tanggungjawab belia Kepada negara uh, Kita ni, uh, jangan uh, Melihat bahawa macam John F Kennedy kata kan tu kan. apa dia kata jangan tanya apa yang negara sumbangkan kepada anda tapi tanya apa sumbangan kita kepada negara jadi ini salah satu daripada apa perkara ni perkara-perkara yang perlu kita apa ni yang perlu tindakan daripada kita eh supaya kita masuk universiti kita lahir sebagai graduan universiti dan kita memberi sumbangan balik kepada universiti contoh saya nak kaitkan macam ni <coughs> diri kita, keluarga kita itu sebagai sebagai sebuah negara ataupun persatuan kita tu persatuan yang kita sekarang ni sebagai sebagai sebuah negara bagaimana kita pimpin persatuan itu bagaimana kita akhirnya bila kita habis belajar kita habis kita memberi sumbangan balik kepada sesuatu Jadi dia apa tu ada konsep kat situ eh ya. konsep dia uh, <coughs> yelah, uh, jangan kita tak boleh kita kata kita tak bagi sumbangan kepada sebab kita bukan pemimpin negara kita bukan ahli parlimen kita bukan undangan negeri kita bukan senator kita bukan apa ni tetapi uh, konsep kita nak memberi sumbangan itu adalah melalui siapa diri kita sekarang Siapa diri kita sekarang ni? Ya. Kalau saya sebagai penjawat awam dah tentulah saya memberi sumbangan dalam konteks itu sebagai penjawat awam. Saudara-saudari sebagai mahasiswa, saudara-saudari memberi sumbangan kepada negara, tanggungjawab memainkan peranan tanggungjawab sebagai kepada negara sebagai mahasiswa. Dengan cara apa? Dengan cara yang saya nyatakan tadi tu. Ya, dengan cara dengan cara yang Cik Koyum menyatakan tadi. Itu. Ya. Se Usaha seberapa banyak untuk menimba ilmu dan pengalaman. Eh, supaya saudara-saudari nanti menjadi manusia yang penuh kaya dengan ilmu, penuh dengan pengalaman dan akhirnya menjadi sebuah sebagai seorang warganegara yang akan memberi kebaikan kepada negara. Jadi ini peranan kita saudara muslim. <tuh> Okey, ini saya nak bagi contoh sikit eh sebelum eh, ni sikit selingan eh berkaitan dengan apa tu Uh, salah satu daripada tanggungjawab kita eh sebagai sebagai eh uh, rakyat. saudara <coughs> so, sedagi, saya yakin uh, dah berumur 18 tahun ke atas eh. uh, kalau kita lihat kalau kita kita tengok sebelum ni eh, kerajaan telah menetapkan bawah undi 18 ya. Eh. ini ini, uh, ini salah satu tanggungjawab belia kepada negara eh uh, melaksanakan apa tu mesyuarat kabinet memutuskan untuk melaksanakan umur kelayakan mengundi 18 tahun sebagai bandar peruntukan pukul 19, 119 sebagai persekutuan. ketua eh. okay. Kenapa kita sebelum ni uh, <coughs> uh, undi dalam pilihan raya adalah berusia 21 tahun ke atas bawah 21 tahun tidak layak mengundi <coughs> dengan alasan bahawa uh, bawah 21 tahun adalah umur yang tidak mature tapi apabila kita kaji balik kerajaan kaji balik bahawa umur 18 tahun itu adalah satu peringkat umur yang uh, <coughs> boleh membuat keputusan eh. jadi uh, kalau kita lihat uh, di dunia pada hari ini banyak negara-negara yang uh, telah meletakkan apa tu undi ni umur undi ni 18 tahun ya eh. antara kita lihat sini United Kingdom, Germany, Perancis, Finland dan sebagainya lah. Kita boleh lihat kat situ. Uh, dan kita adalah salah satu negara-negara ya, -negara, ya, uh, pemula daripada pilihan raya negeri Johor hari itu mengundi umur 18 tahun ke atas dah layak untuk uh, mengundi ya. jadi saudara-saudari jangan uh, tunai tanggungjawab cek <coughs> ya, semak tempat mengundi dan sebagainya uh, dan ini kalau saya nak sentuh sedikit berkaitan dengan apa tu rukun negara tadi tu uh, <coughs> kalau kita lihat eh Rukun negara kita berkaitan dengan adalah satu ideologi kebangsaan Malaysia yang diisytiharkan pada 31 Ogos 1970, selepas berlakunya peristiwa 13 Mei 1969. Rukun negara itu ada kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan negara, kelurahan perlembagaan, kelautan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Ini adalah pegangan kita sebagai sekalian. Sebagai mahasiswa, sebagai belia, kita kena tahu. <tuh> Jika lima prinsip ini dilupakan atau dilupai oleh orang yang tercetak mengutip sejarah mengapa wujud, -wujud? Ya. Yeah. Orang yang cetek, buta dan tidak peduli sejarah negara akan membuat generasi rosak dan memburukkan keadaan. <tuh> ini. <tuh> ini sejarah awal kita kata ya, Tuan Sri Tuhu Okey, apa yang paling penting sekali adalah <tuh> rukun negara ini adalah uh, pertama mencapai perpaduan. Kita tak capai perpaduan yang erat. Membentuk satu sikap liberal terhadap tradisi kebudayaan, mencipta masyarakat yang adil, membina sebuah negara masyarakat yang progresif dan menggerak satu cara hidup demokratik. Eh? Ha, ini tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita boleh lihat di sini, inilah yang kita katakan konsep yang kita nak katakan bahawa uh, soal jati uh, diri. ini yang saya panggil yang tadi Saudara <coughs> Payum mengatakan tentang pewarisan, pewarisan. Uh, bagi saya pewarisan Uh, saya suka kaitkan eh, negara dengan persatuan ni. Kita menguruskan, kita tak kita tak adalah sampai kita nak menguruskan negara. Kan? Uh, tapi kita nak menguruskan persatuan ni ibarat macam kita menguruskan sebuah negara lah. Uh, <coughs> Dalam konteks negara kita ada pewarisan. Pewarisan kita belajar, kita apa ni, apa, apa tu, roh semangat tu kan. Uh, setiap warga negara dia, dia faham konsep rukun negara. Dia apa ni memahami konsep rukun negara. Dia menghormati lagu negaraku misalnya contoh eh. Uh, tahu tentang uh, sejarah negara. Uh, menghayati tentang sejarah negara dan sebagainya. Begitu juga dalam konteks kita berpersatuan. Berpersatuan ni uh, konsep pewarisan itulah yang membawa kepada kita mengenali jati diri persatuan kita ataupun kelab yang kita lalui itu. Kita tak akan ada rasa sayang kalau kita tak kenal kelab atau persatuan yang kita wakili. Begitu juga dalam konteks negara kita ni. Kita tak akan ada rasa rasa apa, kasih dan sayang kepada negara kita ini kalau kita tidak kenal negara kita Kalau kita sendiri tidak kenal <tuh> jatuh bangun sesebuah negara bukan kerana kuatnya musuh kepada negara tersebut. Jatuh bangun sesebuah negara adalah kerana kelemahan yang berada dalam negara tersebut. Kelemahan itu termasuklah pepecahan, bergaduh sesama sendiri, tidak menghormati di antara satu sama lain. Semua semua ciri-ciri itu kita boleh relate kan dengan apa yang berlaku dalam konteks kita berpersatuan dan juga kita ber, ee uh, inilah ber, berkumpulan ya eh, di dalam sebuah persatuan dan sebagainya eh. uh, Kalau kita lihat UKM uh, banyak persatuan-persatuan UKM telah kulat di Universiti Kebangsaan Malaysia walaupun zaman saya pun banyak berlaku uh, yang uh, persatuan yang dah pupus, persatuan yang tidak dah dah mati. Mati sebab apa? Tidak ada kesinambungan, tidak ada pewarisan. Begitu juga dalam konteks kita dalam bernegara ni. Kalalah kita ni tidak kita tidak apa tu me, apa kalau kita tidak memainkan peranan dan tanggungjawab kita sebagai warga negara. Saya tidak memainkan peranan dan tanggungjawab bisa contoh. Uh, tidak mewariskan sesuatu kepada anak cucu ataupun kepada ni maka negara kita juga akan hancur. Begitu juga dalam konteks persatuan eh saya kira banyaklah tak perlu saya sebutkan nama-nama persatuan atau kelab yang saya tahu lah yang saya kenal ya. Eh. sampai satu peringkat persatuan kelab itu wah, mati. Ini yang saya tekankan ini kita tekankan dalam konteks saya ambil contoh Universiti, Universiti Pembangunan Semua Manusia atau UPSM yang yang apa saya di dalamnya juga sehingga hari ini eh, saya menyertai banyak kelab dalam UKM tetapi UPSM ni sampai sekarang hidup dia punya dia punya jati diri Dia dalam diri saya eh. Saya juga adalah MPP UKM Saya juga Satu mahasiswa fakulti Sains sosial dan kemanusiaan Di kolej dan sebagainya Tetapi Sebab jati diri yang kuat <coughs> Dalam UPSM itu menyebabkan uh, Apa ni uh, Sehingga hari ini uh, I, apa itu, uh, Masih hidup Segar eh, Dalam konteks ni Sebab tu Koyum panggil saya hari ni pun Walaupun dalam keadaan yang sibuk Tetapi Kita cuba usahakan juga Untuk sama-sama Untuk -sama. That's very Okay, uh, saya ingat uh, itu peringkat ni itu sajalah sebab apa pak setengah kan banyak sebenarnya ini uh, <coughs> saya nak bawa kepada konsep sejarah dan sebagainya tapi uh, saya uh, saya rasa saya ingat setakat itu saja cuma saya nak kongsi sedikit lah uh, pengalaman pengalaman uh, sewaktu di walaupun tadi kau yang tunjuk gambar saya pun nak tunjuk gambar sedikit lah ini inilah ini program-program yang kita lalui eh. Ini ni message saya saya punya apa tu tadi tu dua perkara. Yang pertama kita menguruskan persatuan ni, kita menjalani kehidupan dalam persatuan di universiti ni ibaratnya macam kita tengah menguruskan sebuah negara. Ha ni kita melalui proses inilah Ini gambar-gambar ketika program-program di universiti ini biasalah kat universiti ni perempuan ramai kan, lelaki seorang dua orang Jadi jadi apa? Jadi apa tu? jadi malu-malu sikitlah kita ni lelaki kan. Okey, ni ni kawan-kawan saya lah, kawan-kawan di universiti dulu yang bersama-sama berjuang eh. Sekarang ni masing-masing semua dah ada kejayaan masing-masing, keluarga masing-masing dan sebagainya. Ini apa ni pemegang amanah UPSM. best saya lah bersama dengan best Uh, saya ingat batch yang ke-16 dan ke 17 eh. Koyum uh, batch 18 kan? Ya, yeah, okay. 18. Ha, uh, ini ni waktu mendaki Gunung Kinabalu dulu lah. Uh, hampir tak mencapai puncak. Uh, waktu ini waktu ni saya gambar-gambar kenangan-kenangan dulu. Ah uh, ini tadi gambar kat Koyum tadi nampak cantik. Ini gambar kat saya nampak tak cantik pula. ini kat UMS program-program kita laksanakanlah. Jadi doktor, tuan-tuan dan puan-puan, saya nak saya nak tekankan di sini lah. Uh, ya, uh, tidak sia-sia kalau saudara-saudari menyumbangkan sesuatu kepada uh, persatuan ataupun kelab mahasiswa yang tuan-tuan wakili ya. Sebab ini adalah uh, apa tu pengalaman yang tidak saudara-saudari akan dapat selepas tuan-tuan keluar daripada universiti. Dan pengalaman inilah yang sebenarnya yang akan menjadikan kita boleh survive apabila kita keluar nanti. seperti mana saya nyatakan daripada awal tadi kita bagaimana kalau tuan-tuan berminat untuk menyertai belia, tuan-tuan berminat untuk menyertai ini kan. Inilah medan saudara-saudari inilah medan saudara-saudari untuk mengasah bakat dan kepimpinan saudara-saudari. Ya, yeah? uh, <tuh> pointer degree adalah tiket. Tiket untuk kita untuk capai sesuatu. Tapi dalam kita mencapai sesuatu tu kita kena ada pengalaman. Ya. Degree pointer yang baik adalah tiket untuk kita biasa contoh nak masuk sebagai penyewa awam dia kena pointer yang bagus. Nak masuk eh sebab nak jadi pencerah dia kena ada pointer yang bagus. Tetapi dalam interview itu nanti percayalah akan akan pengalaman-pengalaman inilah yang akan mendorong saudara-saudari untuk dipilih uh, untuk menyertai sesuatu selepas habis tamat pengajian nanti. Dan saya nyatakan sekali lagi bahawa uh, dalam, konteks, uh, ini, dalam konteks bernegara ni dalam konteks bernegara ni jadikanlah pengalaman menguruskan persatuan itu seperti mana uh, saudara lagi menguruskan sebagai sebuah negara. Ya. Cuma dia tidaklah sehebat bagaimana menguruskan sebagai sebuah negara. Apa ni, kita pun tak tahulah sampai bu. Ya, saya tak tahulah, saya mungkin tidaklah kan. Tapi mungkin tuan-tuan satu hari nanti menjadi pemimpin negara, mana nak tahu. Jadi ahli parlimen, jadi menteri, jadi ini, pegawai tinggi kerajaan. Inilah inilah pengalaman-pengalaman ataupun ilmu yang saudara sekali akan gunakan nanti insyaAllah jadi saya ingat itu saja Doktor. sekian berbual terfik daya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih Waalaikumsalam Wabarakatuh betul tu apa yang Tuan Azrizal kongsikan Uh, sebenarnya pengalaman kita daripada zaman belajar dulu kan uh, dia digunakan waktu kita uh, dalam uh, kita berkerjaya dan paling tepat sekali waktu kita interview nak jadi pensyarah pun uh, dia tanya kita aktiviti-aktiviti yang lampau tu kan. Oh pernah jadi pemidato ke? Pernah jadi pembahas ke? Pernah jadi MPP ke? Oh, okey itu menjadi nilai tambahlah okey kepada kita untuk membina kerjaya selepas daripada kita bergraduasi. So uh, saya buka atau satu dua soalan untuk untuk petang ini ada mana-mana uh, rakan-rakan saudara-saudari anak-anak murid yang dikasihi sekalian YDP YDP yang mana nak bertanyakan soalan okey saya rasa semua agak jelas ni ya tak ada eh okey kalau tak ada uh, boleh kita open oh ada satu okey daripada Jeffrey Azhari okey apakah peranan belia dalam mendepani cabaran di masa hadapan yang mana pelbagai cabaran dari segi ideologi yang amat mencabar okey kita bagi pada tuan Koyum untuk ulas sikit bagaimana daripada sudut ideologi yang sangat mencabar okey uh, terima kasih eh uh, Dr. Pidaus dan juga uh, yang bertanya saya tak pasti tuan Jeffrey ni daripada mana Uh, mungkin sedikitlah sebelum mungkin disambung oleh Encik uh, Azrinal uh, peranan belia ataupun mahasiswa dalam mendepani mendepani cabaran masa hadapan uh, dari soal ideologi yang memang kita tahu kan eh, selain ideologi politik uh, kita juga ada cabaran-cabaran uh, dari segi uh, dari apa yang dikatakan uh, apa ajaran sesat lah contohnya kalau soal agama eh, ajaran sesat ayah pin uh, apa uh, Perjalanan mimpi yang terakhir Itu kita dengar pun pelik kan Kadang-kadang sampai kata Ada pesyarah yang sanggup minum air kaki Ayah pin tu Kita tengok eh, dia ni pesyarah Dia ni orang yang berilmu kan Kenapa ya. sampai Tersasar sampai ke tahap itu Jadi yang jawapannya Yang utamanya adalah ilmu lah pada saya Ilmu dan iman tu Sesuai dengan kita punya misi Misi UKM itu Ilmu tu bukan sahaja Uh, stand alone uh, maknanya ilmu itu kena di uh, saling uh, selikan dengan iman uh, dengan takwa atau uh, uh, dan perkara-perkara uh, lainlah uh, jadi kita sebagai pelajar ini kena sentiasa teruskan uh, menimba ilmu dan pastikan semua sumber, sumber ilmu yang kita dapat itu adalah daripada sumber-sumber yang yang sah bukan atas atas sebab benda tu viral atas sebab benda itu, viral, sebab, uh, benda itu di, dicanangkan di media kita jadikan itu adalah salah satu fakta kepada kita yang mana memang cabaran hari ini fitnah itu datang bertalu-talu kan ideologi itu memang sentiasa di, di diperbagaikan supaya walaupun kita pun pernah dilatih pernah ada roh-roh perjuangan itu tetapi kadang-kadang sengaja ideologi ideologi ini di supaya kita confuse kan keliru dengan pegangan kita sendiri dan akhirnya mungkin sebagai seorang Muslim itu tersasar daripada landasan yang sepatutnya. Uh, jadi uh, pada saya, jawapan saya sebagai seorang mahasiswa teruskan dan uh, menimba ilmu walaupun anda dalam bidang apa pun, uh, apa, uh, keusahawanan uh, dalam bidang sejarah, uh, bidang sains politik ataupun yang tak ada berkaitan pun dengan negara, mungkin uh, kejuruteraan, perekonan, uh, timba ilmu sebanyak mungkin uh, lihatlah kursus-kursus citra tu cik promote citra pula kan yalah saya lama dekat citra 6 tahun tu, tu. <laughs> di citra itu dengan 6 domain itu saya kira dah lengkap pelbagai ilmu yang yang di luar daripada bidang program masing-masing yang boleh uh, kita kaji kita teroka uh, memang semestinya apa sememangnya program itu, uh, citra itu diwujudkan khas untuk ilmu-ilmu uh, asas uh, kaedah asas untuk mengembangkan ilmu jadi Uh, seterusnya adalah peranan uh, pelajar, peranan mahasiswa sendiri untuk uh, mendalami ilmu-ilmu itu uh, berdasarkan uh, lunas-lunas yang sepatutnya lah betul. Alright, okay. So apa yang saya boleh simpulkan maksudnya peranan pelajar itu sendiri, mahasiswa itu sendiri belia itu sendiri kena cari ilmu, cari ilmu yang tepat dan kemudian disulami dengan iman ya. Eh? Okay. Alright. Uh, bagi Tuan Azrizal, apa calon uh, Tuan. Ah ha, kita pun sekarang ni problem juga ni kan. Ah ha, banyak juga yang masalah daripada sudut ideologi terutama daripada aspek politik juga tu kan. Ah ha, jadi apa peranan belia pada masa kini? Itulah yang saya katakan tadi tu kita ni tidak boleh hidup bersendirian, berseorangan. Dia kena ada satu persekitaran yang akan support yang akan membentuk kita punya jati diri ni. Membentuk kita punya uh, panggil, fahaman kita ni uh, Tapi kita kena masuk dalam satu perkumpulan atau persekitaran yang betul Bagaimana kita nak pilih persekitaran yang betul tu uh, Itu kena banyak, uh, pertama kena banyak membaca lah Yang kedua, dia kena sentiasa banyak bertanya uh, Jangan uh, kita panggil sebagai bodoh sombong Kita rasa kita dah masuk universiti, kita dah ni, Kita rasa itulah yang betul Uh, belum lagi. Yeah. Uh, uh, dulu pun kita ada confirm, kita akan merasai perasaan ni tu, perasaan bahawa kita ni, uh, kita hebat, kita pandai masuk universiti sebagainya kan. Orang lain tak pandai. Tapi sebenarnya kita masih lagi dalam konteks ni uh, uh, kosong lagi. Kita masih lagi kurang ilmu. Uh, uh, persekitaran sangat penting. Persekitaran bagi saya sangat penting. Yang kedua tadi tu, saya kata membaca. Saya pernah, saya kena kongsi eh. Yeah, eh uh, berkaitan dengan uh, apa tu uh, banyak ya uh, apa tu pengaruh-pengaruh uh, berkaitan dengan ajaran-ajaran sesat misalnya contoh eh uh, <coughs> tetapi kalau kita ada iman uh, kita akan kita percaya kadang-kadang eh, kita tengok ajaran-ajaran ni nampak macam betul tapi rupa-rupanya dia salah uh, nampak macam betul apa ni apa tu ayolah uh, eh uh, sembah Allah uh, Nabi Muhammad sebagai Rasulullah apa semua kan tapi ada konsep-konsep yang kita lihat itu salah. Dia ada konsep apa ni, tidak mengesahkan Allah SWT dan sebagainya. Begitu juga kat universiti ni dulu, zaman saya dulu. dia ada satu, saya tak tahu lah benda ni positif atau negatif. Tetapi ada satu pengaruh luar datang masuk yang menghasut mahasiswa-mahasiswa ini yang politik-politik lah. Yang berkaitan dengan nak jadi businessman ni. Nak jadi usahawan, nak jadi apa, MLM misalnya contohkan. Uh, ramai mahasiswa mahasiswi yang terpengaruh akhirnya duit tak ada duit uh, terpaksa bayar pada ni sebab tak ada apa tu ilmu tu kan terpengaruh sampai duit PTPTN duit beasiswa dibayar untuk uh, apa digunakan untuk bayar yang dijanjikan untuk dapat uh, apa ni pendapatan bulanan apa semua apa semua kan padahal sebenarnya untuk uh, MLM konsep MLM ni yang atas sukaya lah. yang kita yang mahasiswa yang terpengaruh ni akhirnya terpaksa berlapar sepatutnya duit tu digunakan untuk untuk beli makanan sedap-sedap bagi hasiat dan sebagainya kan tapi malangnya terpaksa apa cepat terpengaruh kan jadi ini perlukan persekitaran sebagai sistem. perlu persekitaran yang tepat jangan kita salah masuk persekitaran yang menyebabkan kita terpengaruh dengan dan akhirnya kita sesat bersama-sama dengan orang yang jadi nak dapat persekitaran tepat tu kita tidak hanya boleh melihat pada rakan sebaya dia kena ada pandangan daripada orang-orang senior, daripada pensyarah, daripada senior-senior yang paling utama yang telah melalui proses itu. Dia tahu oh, benda ni tak betul, tak betul, tak betul. Itu yang penting. Saya katakan -kata tadi itu konsep pewarisan yang saudara Koyum kata tadi, pewarisan tu sentiasa ada. Kalau salah senior tu, salahlah junior tu, kehidupan dia kan. Jadi ini paling penting sebenarnya doktor. Terima kasih. Alright. Okey, maknanya kita kena ada persekitaran yang tepatlah eh. Aa, kita dapat ilmu yang tepat daripada susur galuh yang tepat, aa, baru kita boleh jadi seorang aa, belia yang berperanan untuk masyarakat, komuniti dan sebagainya. Okey, kita ada satu lagi soalan. Okey, soalan yang terakhir. Pada pandangan aa, tuan, bagaimana tuan melihat aa, tuan melihat penglibatan mahasiswa dan belia pada masa kini dalam keterlibatan mereka di dalam persatuan atau sesuatu organisasi sama ada di tahap yang terbaik ataupun ha, tidak pada masa kini. Ha sekarang ni dia dah berbeza kan? Ah ha, dulu sebelum pandemik kita berjumpa, kita punya organisasi persatuan ni kan. Ah ha, sekarang dah berbeza dah. Ah ha, jadi pandangan tuan Azrizal ataupun tuan kauyum macam mana? Berada pada tahap yang terbaik ataupun tidak? Ha, kalau kita cakap tidak nanti kan kesian anak-anak ni ha, nah, kan. Ah boleh bagaimana kan? Mungkin saya respon dulu. Okey boleh. Ha, memang saya kebetulan rezeki di UKM jadi selain daripada terlibat sebagai penasihat memang pada masa-masa saya bukan penasihat tu saya masih memantau aktiviti pelajar dari semasa ke semasa lah. Walaupun bukan DHEP pun kan saya memang sentiasalah melihat perkembangan pelajar. Jadi sebenarnya pada awal tadi pun saya ada sebut pelajar yang diterima masuk ke UKM ini bukan calang-calang kan kita ditapis dari dalam pelbagai peringkat. Uh, cumanya peratusan yang nak kata yang terbaik yang terhebat itu mungkin kecil kan memang kalau kita tengok kompo pun macam-macam anugerah. Anugerah diraja dan pelajar yang cemerlang tu di di peringkat fakulti pun sentiasa uh, mengwawakan uh, pelajar yang yang cemerlang memenangi anugerah uh, dan sebagainya. Cumanya pengibatan dalam persatuan pelajar aktiviti pelajar itu yang saya khawatirkanlah yang nampaknya semakin lama semakin kurang impak dia ataupun pencapaian objektif dia kan contoh-contoh jika aktiviti masyarakat itu memang untuk membangunkan masyarakat. Uh, objektif itu sepatutnya uh, masyarakat yang pelajar itu turun terbangunlah sepatutnya kan uh, uh, cumanya kadang-kadang uh, uh, objektif itu hanya memberi impak kepada pelajar sahaja dia tidak kepada komuniti maknanya bila pelajar buat ramai-ramai program gotong royong ataupun program anak angkat itu hanya pelajar sajalah yang mendapat impaknya mendapat pengalaman, dapat mak angkat, ayah angkat kan tapi sebenarnya dari segi pembangunan komuniti itu kurang impaknya dan juga um, lain-lainlah dari segi uh, kepimpinan macam saya sebut tadi apa penglibatan di media mungkin tak nampak sangat uh, penonjolan uh, pemimpin-pemimpin pelajar terutama di kalangan mahasiswa uh, MPP pun mungkin berbeza keadaannya kan kalau kita tengok zaman-zaman 70-an 80-an itu hebat zamannya kan Itulah zaman-zaman Anwar Ibrahim kan dulu, kononnya idola Anwar Ibrahim. Yelah kita tengok, kita faham juga masa waktu itu, kemasukan pelajar sarjana muda ke universiti-universiti tempatan, universiti awam ini, datangnya daripada bekas-bekas apa guru-guru kan yang umurnya mungkin dah matured, yang umur 20 lebih, 30 lebih. Sebab itu kalau kita tengok gambar-gambar presiden persatuan pun, persatuan mahasiswa pun semua yang nampak dah macam matured dan senior-senior. Itu mungkin uh, uh, syarat kemasukan itulah yang memang kita import ramai guru-guru Tapi sekarang ini mungkin macam-macam uh, kan -macam lah, Ada tahun lompat, uh, uh, kemudahan pelajar nak masuk ke universiti itu um, Jenis pintanya mungkin uh, soal kematangan itu berkait juga uh, Tapi uh, macam saya kata, sekiranya latihan di peringkat persatuan itu Mantap, kukuh, insyaAllah uh, budaya kepimpinan itu dapat disemarakkan lagi lah Pada masa depan kata? Okey, alright. terima kasih Tuan Bayum. Ah, Tuan Azizah, macam mana pula pada tahap uh, terbaik atau tidak? Bagi saya, uh, hmm. uh, walaupun kita dalam situasi yang mencabar hari ini, hmm. uh, betul pandemik dan sebagainya, uh, bagi saya perlibatan mahasiswa ataupun belia, pembelajaran, uh, saya kira dia adalah dalam pada tahap yang uh, baik bagi saya lah. Sebab kita melihat konsep-konsep uh, kita sekarang ini dalam apa tu uh, dalam proses menerima situasi tu dan saya tengok peserta-peserta belia dan saya tak pastilah di mahasiswa universiti uh, adakah uh, mahasiswa uh, pesan mahasiswa uh, apa tu apa tu menerima dengan cepat eh, cabaran dan juga situasi tapi saya tengok peserta-peserta belia menerima uh, kalau program tak dapat dilaksanakan secara bersemuka maka kita buat secara online misalnya, contoh. tetapi <coughs> uh, uh, tipulah kalau saya katakan bahawa gerakan aktiviti mahasiswa ataupun belia ini tidak terkesan dengan situasi pandemik. Sedangkan pelajar sekolah pun, budak sekolah pun sekarang ini, hari ini kalau kita lihat banyak ketinggalan kan. Banyak Betul. ketinggalan dari segi akademik. Tengok anak saya pun banyak tertinggal. Saya pun tak boleh nak buat apa. Situasi belajar di rumah dengan belajar di sekolah memang jauh Betul. berbeza. Betul. Situasi mak ayah mengajar dengan cikgu mengajar lagi jauh berbeza dia kan banyak penerimaan dia dan sebagainya lah kan jadi ini situasi cabaran yang bukan saja kita hadapi tetapi juga berlaku di seluruh dunia dan sekarang ini kita mesti eh semua peringkat lah sama ada kerajaan agensi macam peringkat saya ke kemudian boleh langsukan peringkat universiti dan sebagainya bagaimana kita nak cover balik ataupun kita nak kita nak apa tu topak balik dalam masa 2 tahun atau 3 tahun yang kita sekarang dalam situasi pandemik ni bagaimana kita nak lahirkan generasi yang sekarang ni 2 tahun 3 tahun yang sepatutnya kalau darjah 6 tu yang sepatutnya dapat pembelajaran darjah 6 lah kalau mahasiswa tahun 3 tu sepatutnya dapat seperti mana tahun 3 bagaimana kita nak topak itulah yang paling penting sekali bagi saya lah soal mahasiswa ataupun belia keterlibatan tu bagi saya tidak ada isu bagi saya tidak ada isu sebab ni saya percaya belia hari ini adalah belia yang jauh lebih uh, kuat dia punya dia punya jati diri dan juga uh, semangat dia berbanding dengan belia-belia dahulu sebab cabaran yang besar hari ini yang menjadikan mereka lebih dewasa. Cuma sekarang ni kita sebagai generasi yang sepatutnya menyu melatih mereka ini uh, Asal-asalnya lebih uh, 2 3 kali ganda dah dan mahasiswa atau belia hari ini perlu dua 3 kali ganda lebih berusaha bermanding dengan kita pada uh, uh, pada waktu dulu. Okey itu saja dapat Okey. Alright apa yang dapat saya simpulkan kiranya penglibatan dia dalam keadaan yang sangat baik walaupun kita dalam keadaan pandemik dan sebagainya saya lihat persatuan pahang siswa mahupun belia berjalan seperti biasa walaupun di alam maya semata-mata tetapi tetapi eh anak-anak semua pelajar-pelajar kami semuanya tak sabar nak tunggu anda semua balik sebab apa lagi seronok sebenarnya sebab orang yang aktif dalam dalam aktiviti-aktiviti di universiti ni sebenarnya dia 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 punya semangat tu lain, aa, lain macam. Jadi saya rasa aa, mungkin pelajar tahun satu yang sekarang ni tahun tiga dia pernah ada pengalaman. Okey, tetapi bagi pelajar yang mungkin kali ini tahun 2, tahun 1 bila masuk nanti insyaallah rebut peluang bersama-sama dalam aktiviti mahasiswa. Sebab saya yakin dan percaya ia akan membantu mengasah bakat anda dalam kepimpinan dan dia boleh membantu anda untuk meningkatkan soft skill dan menjadikan anda lebih kompeten, uh, kop, uh, lebih kompetensi lah untuk untuk masa akan datang. Okey, so uh, kita sudah hae kita boleh akhirkan untuk sesi pada hari ini, bicara hari ini dengan sesi bergambar kenang-kenangan. So saya mintalah kepada pelajar-pelajar maupun hadirin-hadirat yang hadir pada hari ini untuk sama-sama untuk kita buka kamera, kita ambil gambar. Boleh ke? Ha, sahabat-sahabat anak-anak semua, pelajar-pelajar. Oh, dia orang segan eh. Oh, macam kami bertiga aja yang kena ambil gambar ni. Okay, rakan-rakan yang lain buka kamera kita nak ambil gambar. Okey, ambil boleh ambil gambar. Oh, anak murid saya pun ada, Haimon Ha. Ah. How are you? Okey. Alright. Ada lagi ke? Buka kamera. Ada lagi yang nak buka kamera? Okey. Kita bagi masa satu minit untuk yang lain buka kamera. Boleh-boleh. Hmm. Ni pemimpin-pemimpin pelajar -pemimpin ni kena tunjuklah muka sikit. Ha. Dan muka handsome, kacak, bergaya, cantik kan? Dia, dia, dia jimat jimat data ni. <laughs> jimat data. Ambil, <laughs> kita tinggalkan nama, ambil gambar nama uh, Itulah, tak, saya sekarang ni tak, tak sabar nak tunggu orang ni balik ni okay. okay uh. Okay, kita boleh ambil gambar dulu kot Dr. Okay, alright okay. Satu, dua, tiga Okay, one more. All right. One more set to re Okay. Good. Okay. Alhamdulillah. Okey hadirin sekalian, uh, maka sempurnalah majlis kita pada hari ini. Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan Koyum dan juga tuan Azrizal atas kesudian untuk berkongsi ilmu dengan warga UKM terutamanya pelajar-pelajar kita. Okey. Dan uh, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Pusat Perhubungan Alumni UKM di bawah pimpinan Profesor Engineer Dr. Muhammad Shuaimi atas penganjuran sesi bicara alumni pada petang ini. Alhamdulillah kita yang telah berdaftar lebih kurang 320. Uh, saya tengok turun Itulah naik, naik di FB dan juga di Zoom. Okey, jadi saya mewakili pihak pengurusan alumni UTM ingin memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan ataupun keterlanjuran sepanjang mengendalikan majlis ini. Jadi kita sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dengan tasbih kifarah dan suratul as. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, jangan lupa eh, ada link dekat dalam chat. Boleh ambil lah. Boleh ni. Terima kasih semua. Terima kasih Encik Qayyum. Terima kasih Encik Azizan. Nanti dek, kita jumpa kopi-kopi. Terima kasih. Terima kasih. Ah, insya Baik. InsyaAllah. Baik. Assalamualaikum. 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 Terima kasih Doktor. Encik Azizan. Cik terima kasih juga U. alumni UKM. Terima kasih. Masih berusia. Masih PTM. Alhamdulillah. Terima kasih. Ya, ya, terima kasih. Terima kasih Mimi. Terima kasih Ustaz Baik. Terima kasih. Si.